Semua GPM baru ke ke ada GPM lama? Jampu, oh, saya ada jampu. ada yang baru saya. Saya baru. Jampu, jampu. Ada yang angkat jampu. tangan jampu. Ha. Dia kata yang baru. Yang baru oh. tu angkat tangan eh. Baru <laughs> tu angkat tangan berapa orang? 13. Lagi? Lagi 12, 13. Hmm. Ah uh, 16, 18. Oh baru 22. Juga. Saya anggap uh, memang kursus ini sesuai lah untuk orang-orang uh, baru -orang Dan kalau okay. orang lama tak ada masalah Ini sebagai uh, revision ataupun uh, ulang kaji Baik apa dia fail kuasa cikgu, uh, cikgu, cikgu GPM sekalian Pertama sekali Kena ada buku panduan pengurusan untuk semua sekolah Abad ke-21 Mesti ada Kalau tak ada buku ni uh, Susah kita nak mengurus Buku ini adalah buku, buku sebagai panduan Mesti ada dalam tu Okey dalam sepanjang uh, taklimat saya ini uh, Perkongsian saya ini saya akan terangkan apa dia File kuasa uh, Kenapa kita buat, apa tujuannya uh, Dan cara kita nak dokumentasikan uh, Prosedur penyediaannya Bahagian-bahagian yang perlu ada dalam file kuasa Susunannya, prosedur, peraturan, panduan Dan kandungan polisi PSS Dalam file kuasa ada 15 bab saya tak pastilah sampai okey urus dia saya lupa tanya. Sebenarnya saya diberi masa sehingga pukul berapa ya? Urus dia Ada urus dia USTP Ini sehingga jam berapa ni? Puan nak sampai jam berapa? Oh, okey. Saya suka ya. Alam dah Puan kan? <laughs> Tanya saya, meleret sampai pukul 6. <laughs> okey. GPM okey kot. Okay, <laughs> Sebenarnya terpulang pada GPM ya. Saya akan ikut flow, seandainya ada soalan, saya akan jawab. Uh, kalau tak ada, dah, tak ada soalan, saya akan straight je. Jadi, DPM, JPM sekalian, saya sebenarnya berharap bila saya buat buat taklimat ini, fail kuasa itu ada di tangan anda semua. Kenapa? Bila ada fail kuasa di tangan kamu, di tangan JPM semua, baru nampak dekat mana sebenarnya yang kita nak tambah, Dekat mana boleh buat penambahbaikan, Dekat mana sebenarnya dah tersilap. Okey? Kita teruskan. Apa dia fail kuasa? Fail kuasa, definisi dia. Berkuasa ni satu aspek penting yang perlu dititik beratkan dalam pengurusan dan pentadbiran sesebuah pusat sumber sekolah. Mesti ada. Okey, berkuasa rekod penting tentang dasar, polisi dan keputusan-keputusan yang diambil mengenai satu-satu prosedur PSF. Jadi, perkuasa ini ialah satu rekod tentang penyataan dasar dan keputusan yang diambil tentang satu-satu prosedur PSS. Harus dirangka secara kolektif oleh ahli jawatan kuasa PSS dan perlu diubah ubah suai. Dari semasa ke semasa, GPM-GPM yang saya sayangi, fail kuasa ini bergantung kepada polisi pusat sumber sekolah masing-masing. Okay. Isinya, kontennya ini, kandungannya, memang kita bagi guideline, mesti ada ni, ada ni, ada ni, ada ni. Tetapi, pelaksanaan setiap kandungan itu adalah berdasarkan kesesuaian sekolah masing-masing. Jangan nanti, oh sekolah tu kata buat macam ni. Sekolah tu kata mesti ada ni. Sekolah tu kata mesti ada ni. Contohnya automasi. Tak ada dekat sekolah saya. Dan saya memang tak mampu boleh sistem automasi. Dalam file tu yang automasi tu saya wajib buat tak? Ha. Jadi tak ada. Kalau orang lain yang ada, dia adalah. Jadi ikut file kuasa masing-masing. Bila saya sebut file kuasa masing-masing ni, itu yang ada file kuasa yang tidak berkuasa. Kenapa tak berkuasa? Ha, datang tengok. Ini apa ni file ni? Ha, itulah puan. File ni dah tak berkuasa dah sebenarnya. Sebab tidak dikemas kini. Okey. Kemudian yang kedua. <coughs> uh, siapa ni ya? Siapa yang uh, nak share ni? Uh, Uruskir boleh bantu saya tak? Okey. Yang kedua tujuan penyediaan. Kenapa perlunya fail kuasa? Yang pertama, supaya tidak menjejaskan pengurusan PSS apabila berlaku pertukaran guru perpustakaan dan media atau GPM. Yang pertama, kalau saya bertukar, orang lain pula masuk. Jadi orang yang masuk tu ada bekalan. Janganlah dapat dapat dia nanti menangis. Dapat dia menangis. Saya ni baru. Saya ni tak tahu nak buat apa. Saya ah, ini dia. Ha, ini yang kena ada dekat perpustakaan kena ambil. Jadi yang kedua GPM baru terus dapat menyambung kerja dengan tu, dan tugas dengan merujuk file kuasa. Kita dah ada panduan ke satu jadi ikut. Aa, yang ketiga mengelakkan berlakunya percanggahan idea dalam proses kerja di kalangan ahli jawatan kuasa dan kaki tangan PSS. Takut ada isu-isu berbangkit. Aa, kata oh AJK, AJK juga begini Aa, ataupun kriteria pemilihan Pengawas begini, begini. Tapi orang ni kata begini, begini. Jadi kembali kepada polisi pusat sumber tengok balik. Apa dia? Supaya tak bergaduh. Yang keempat, dapat mewujudkan satu penyelarasan dan kesinambungan dalam pengurusan dan pentadbiran pusat sumber sekolah. Okey, setakat ni ada tak persoalan? Uh, ini asal saya... Asal puan. Ya, Ah uh, saya cikgu ada GPM baru saya nak tanya berkenaan dengan fail a uh, kuasa a uh, fail kuasa ni a uh, ikut tahun dia cuma a uh, saya nak tanya kita perlu tukar dalam dia ataupun kita tukar satu fail maksud saya 2019 uh, fail 2019 2020 fail 2020 2021 fail lain ataupun kita menggunakan fail yang sama cuma kita tukar je isi dalam dia Oh advance advance Ah, ha, bagus betul. Advance. Okay Okey. Ha ah, ini ini dia. Yang cikgu tanya tadi, saya nak sebut di sini. Saya pun sampai dekat tujuan dia tadi. Je dah ke depan dah. Bagusnya. Ha, ah, laju. Jadi ini dia dokumentasi fail kuasa. Macam mana nak nak buat fail kuasa, nak simpan fail kuasa dalam bentuk ring file. Sebab tadi dia kata cikgu apa nama tadi? Cikgu tadi? Cikgu ada. Cikgu ada? Okey, ni dia. Dalam bentuk ring fun untuk memudahkan penggantian tanpa menjejaskan keseluruhan isi. Apabila sesuatu isi diluluskan, diubah. Ha, ini yang kalau kata buat setiap tahun, nangislah GPM tak ada kerja lain ni ha. Asyik dah kena buat ni je. Jadi buat dalam file apa tujuannya bila ada penggantian nanti kita cabut dia ganti tu masuk yang baru nanti kita buat pindaan Jadi hmm. kuasa yang lengkap mengandungi tarikh kuasa sesuatu prosedur Semakkan 5 tahun sekali atau mengikut keperluan pusat sumber sekolah Menjawab tak cikgu? Cikgu ada? Terima kasih ha, Laju soalannya advance bagus itu menunjukkan tidak mengantuk ah ha, okay. jadi cara penyimpanannya dalam file bila ada pindaan ada pindaan keluarkan ah ha, masukkan yang lain kalau kita uh, kita binding dia pakai ring ring bind, apa pakai ring tu ke pakai wire tu ke memang itu kena buat setiap tahun nanti susah kita yang ni hanya hanya ubah pada yang bertukar sahaja okey jadi semakkan 5 tahun sekali tapi kalau penuh dekat ada yang pindah-pindahan tu uh, Tiga tahun dah boleh juga Ini jangan sampai dah pula Sepuluh tahun uh, Jadi GPM lima belas tahun nah, Itu jadi file kuasa yang tidak berkuasa Habis dah Sebab apa? Alah uh, puan tak pernah tengok uh, Tak pernah tengok uh, Group of Science and Pension tu pun ada nama dalam tu lagi uh, Kan? GPM yang dah pindah pun ada lagi uh, Lagi best fail kuasa tu pun atas nama sekolah lain lagi. Hmm, tu yang biasa kita tengok. Jadi, apa prosedur penyediaan fail kuasa? Pertama, bahagian-bahagian di dalam fail kuasa. Dalam fail kuasa tu, saya harap semua orang ada fail kuasa ya, boleh nampak sekarang. Dalam fail kuasa tu, isi kandungan dia, apa dalam yang ada. Mesti ada muka surat jodol dia, Lepas tu pengenalan apa dia file kuasa Saya dah tunjuk tadi ya pengenalan depan tadi Apa file kuasa tujuan dia ha, Itu dia pengenalan file kuasa Lepas tu isi kandungan file kuasa <coughs> Ni uh, Isi kandungan file kuasa Susunan kandungan file kuasa uh, Setiap bab ditak, di, di Ditulis uh, Tulis uh, ikut bab Ada berapa bab Ada berapa bab DPM 15 bab Ya, ada 15 bab. Jadi, bab tu setiap bab dinamakan ikut tajuk. Bab satu apa, bab dua apa. Lepas tu lepas tajuk, susun ikut kandungan. Kandungan dia apa dalam setiap bab. Yang ketiga, borang kuat kuasa bab berkenaan yang telah disahkan. Okey, betul-betul. Tadi saya dah beritahu GPM, uh, saya, saya bagi taklimat ni letak di akhir, akhir bab. Uh, jika ada pindaan, borang kuat kuasa bab berkenaan disahkan lampiran A kertas kuning Nanti saya tunjuk bagian pindaan Jika ada pindaan, susun bahagian, bahagian akhir bab ikut bilangan pindaan Baik, sebenarnya yang ni boleh letak ujung bab ataupun depan bab uh, Yang ni saya tak, tak nyatakan dengan jelas Saya tulis kat sini Saya ingat hari uh, tu JPM uh, Kuala Langat dan Sepang pun saya sebut kat sini di akhir bab. Yang ni terpulang. Janji setiap bab tu ada. Kat, nak mudah kat depan, dekat belakang pun boleh. Ha, tu yang uh, kata tadi saya, saya kata buat ajaran sesat ni kakang ni. Ha, Puan Rosia kata kat akhir je. Ha, boleh. Kat depan pun boleh. Ha, saya betulkan semula ya. GPM Kuala Langat saya tu dah dengar saya bagi Nanti kau bergaduh pula. Jangan bergaduh nak. Ha, ni mak bagi tahu ya. Akhir boleh, depan pun boleh. Mana yang lebih mudah untuk cikgu semak? Kalau nak lebih mudah letak depan, letak depan. Jadi nampak bab ni, oh okey bab ni ada pindaan. Bab letak bab dua, uh, tajuk apa, lepas tu depan dia terus borang pindaan. Itu nak memudahkan saya puan, kalau tak belakang nanti saya serabut. Okey boleh, tak ada masalah. Yang penting uh, seragam. Janganlah bab ni depan dekat depan bab, yang ni uh, belakang bab. Uh, boleh, uh, nanti saya betulkan dengan JPM Sepang juga. Kesian JPM Sepang. Kemudian kandungan ikut, kandungan dan pindaan ikut bab. Itu kalau kita letak di hujung. Uh, tengok. Prosedur pindaan atau tambahan. Ini dia. Borang dia yang ni. Yang saya sebut tadi ni. Uh, terbayang tak GPM-GPM baru? Fail kuasa. Terbayang tak? Terbayang, terbayang. Ha, terbayang ya, terbayang-bayang. Janganlah terbayang-bayang. Tapi apa sebenarnya tak dapat pun kan? Dia macam ni terbayang sebab tu saya suka kalau ada depan mata. Dia bukan apa. Uh, bila kita buat ni benda ni, uh, dia nampak macam mudah tapi bila kita nak buat nanti macam mana ni? Macam mana ni? Sebab ni, bila buat dengan dengar tu tak sama. Ha, bila pelaksanaan tu nanti mula akan berjumpa dengan masalah. Jadi lampiran A ini dia dalam kertas kuning hmm. iaitu borang perlesen bab fail kuasa. Lampiran B adalah borang pindaan. Ha, borang pindaan. Ada orang buat macam ni. Borang pindaan tambahan. Lampiran A tu borang pengesahan. Dia letak depan. Borang pindaan dia letak belakang. Sebab penulisan tulis jika ada pindaan akan disusun di akhir bab. Ha, jadi yang C borang kuat kuasa bab telah disahkan lampiran A kertas kuning. Pindaan dekat belakang. Ha, jadi dia pun letak kertas kuning kat depan. Kertas hijau belakang sebab pindaan. Nah, macam mana tu? Macam mana? Ada yang nak respon? Ada yang nak respon? Saya tak makan orang lah. Kenapa ni? Kesu pun tak makan lagi. Tak puan. Uh, bila saya buka file balik saya sikit confused sebab orang yang warna kuning tu dia tak uh, buat warna kuning tu dia buat macam kertas bunga-bunga jadi oh. saya macam aa, keliru sikit kertas bunga-bunga ya yeah. ini <laughs> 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 okey tak apa nanti betulkan keran aa, dia tak kena rasmi ya sebab fail kuasa ini adalah dokumen rasmi untuk persumber jadi kita kena buat secara rasmi jadi isi-isi kandungan tu warna, kertas warna putih Borang uh, borang pengesahan bagi eh uh, bab fail kuasa lampiran A berwarna kuning dan borang pindahan polisi fail kuasa PSS lampiran B adalah berwarna hijau. Uh, saya rasa kita ni uh, kita buat ni hanya tiga daerah saja ya boleh saya tanya urusi ya betul tak tiga daerah kita tak open dekat YouTube ya ada tak? Betul betul. Ha ini close betul, untuk tiga daerah saja Betul. Sahaja, betul. Ah okay. Sebab tak, macam uh, yang lepas kita share dekat YouTube jadi ada uh, negeri lain juga tengok. Jadi saya kena sebut. <coughs> Ini yang kita buat dan kita laksana di Selangor. Saya tak nak nanti uh, bila ada yang share, oh kena buat macam ni. Mungkin negeri dia orang pindaan ni dia buat uh, ikut color yang dia dia tentukan. Ada yang pakai pink hijau. Uh, kalau Selangor daripada dulu kita pakai kuning hijau. Okay, jadi terpulang tapi di Selangor ini kita guna. Ha, saya tak pasti pula akan datang uh, SSTP tukar ke atau uh, pulang. Tapi ini memang kita dah pakai lama dah daripada saya jadi GPM dulu pun saya pakai ni. Ah ha, okay. Baiklah. Jadi borang ini letak dua-dua di depan ataupun dua-dua di akhir bab boleh diterima. Asalnya tu saya sebut akhir saja. Sebenarnya kalau akhir pun ada ada juga orang confuse sebab depan tu tak nampak titik hujung bab 9, lepas sini dah bab 10 apa ni. Ha, jadi dia pening. Jadi dia letak di depan. Di mana-mana pun boleh janji di bab yang sama. Jangan kata ini pindaan bab 9 duduknya dekat bab 15. Ha, pun tak boleh. Baik. Apa proses untuk bab pindaan? Kaji bahagian yang kita nak buat pindaan. Tengok setiap bab tu. Ada tak pindaan? Kemudian sediakan draft. Apa yang nak dipindah tu? Bentang dalam mesyuarat jatuh kuasa dulu. Setuju ke tak setuju? Dan tarikh kuat kuasa nampak tak dekat saya tunjuk. Dekat borang tu tarikh kuat kuasa tarikh kuat kuasa ikut tarikh persetujuan mesyuarat. Kalau kata guru, uh, mesyuarat hari ini 18 uh, mesyuarat hari ini 19 saya eh, bulan 3. Tapi guru besar sain atau pengetua sain pada 22 bulan 3. Uh, yang uh, yang dikatakan uh, kita tukar tu. Tapi dalam borang ini tak boleh tukar tarikh. Dalam minit mesyuarat tu dia tulis 22 bulan tapi itu minit tapi yang telah dipersetujui adalah pada tarikh mesyuarat dilaksanakan. Jadi tarikh itu adalah pada 19 bulan 3 sebab mesyuarat kita hari ini. Faham? Ada? Okey, kemudian masukkan pindaan tu ke dalam borang pindaan, borang pindaan hijau ni tandatangan dan baru masukkan ke dalam fail kuasa. Itu prosedur pindaan atau tambahan. Kalau kata sebelum ni saya tak ada jawatan kuat saya saya buat jawatan kuasa ah uh, jawatan kuasa, huh? jawatan pengawas tak ada skuad nilam contohnya tahun huh? ini nak tambah pun kena buat pindaan okey huh? saya rasa suara saya cukup kuat untuk bagi cikgu faham dan tidak mengantuk uh, ni uh, ni boleh uh, ha, ini dia kandungan fail kuasa ada 15 bab Ha, saya tak tahu kalau menjelang sampai pukul 4 ni, saya cubalah habiskan ha, 15 bab. Okey. Ini dia bab satu. Bab satu saya dah terang awal tadi. Apa dia? Ha, pengenalan fail kuasa PSS. Pendahuluan dia adalah pengenalan fail kuasa. Apa tujuan fail kuasa? Saya dah tunjuk dah tadi ya. Apa tujuan? apa isi kandungan fail kuasa yang sebut tadi yang ada 15 dan yang keempat apa prosedur pindaan saya dah tunjuk dah tu apa dia pindaan yang kita yang saya terang tadi ha, macam mana prosedur pindaan yang kedua saya rasa, uh, yang pertama tu senanglah yang kedua maklumat pusat sumber Maklumat ni sejarah penubuhan PSS Penubuhan dari awal dibina Kalau kata pusat sumber saya dibina pada tahun uh, 1975 Contoh Jadi ceritanya mesti daripada 1975 Sejarah penubuhan macam mana sekolah tumbuh Jadi library waktu itu kat mana Kalau tak ada sejarah penubuhan sekolah Kemudian bila pula pusat sumber itu ditumbuhkan Adakah 5 tahun lepas, pusat, uh, lepas sekolah ditumbuhkan Dibina Baru ada pusat sumber Atau pulang Tapi sejarah penubuhan itu sehingga ke hari ini. Jika ada penambahbaikan, contohnya ada sekolah berpindah ya, eh. contohnya uh, say, uh, bangunannya berpindah. Uh, bangunan dia asal uh, basah, dekat ada dua blok saja. Jadi penasumbu belum mula dekat blok B, A B saja. Kemudian bila kata tambah blok, pindah ke blok E. Ha, jadi sejarah itu diubah-ubah ataupun sejarah perubahan PSS ini uh, dibuat uh, penjenamaan semula rebranding. Rebranding contohnya saya nak daripada nama pusat sumber saya pusat sumber pusat sumber pusat sumbat. Contohnya lah. Saya tak kata semua pusat sumbat. Saya cakap je. Pusat sumber pusat sumbat. Oh nama tak sedap lah. Lepas 10 tahun saya dapat penjenamaan semula. Nama pusat sumber. Jadi saya tukar sebab watak sekolah saya adalah uh, Taman Herba contohnya. Jadi saya nama-nama mm, bilik khas Nama pula sumber, semua saya rebrand balik. Uh, rebrand balik, letak nama-nama, jadi sejarah perempuan itu pun kena cerita balik. Penjenamaan semula. Uh, nama pusat sumber saya semua cerita dalam sejarah perempuan. Pelan lokasi ada, pelan lokasi itu apa cikgu? Ada cikgu letak pelan lokasi itu adalah pelan lantai. Pelan lokasi itu apa? Boleh seorang mak maklumkan saya sekejap? Tak ada siapa nak cakap? Sepatutnya, sebab ini kursus asas kan? Sepatutnya urus dia kena bagi nama kat saya ni boleh panggil Boleh tak? Boleh urus dia aa, whatsapp kat saya ke kan, telegram nama peserta? Pelan bangunan Pelan bangunan sekolah, kelas kecil sekolah ni malu tak ni pusat sumber Ya betul <tuh> pelan lokasi adalah di mana kedudukan pusat sumber di dalam pelan sekolah. Itu pelan lokasi pusat sumber. Kalau dalam di pelan sekolah tu kedudukan pusat sumber saya kata tadi dekat blok E contohnya. Jadi dia kena ada pelan lokasi sekolah kedudukan pusat sumber di mana? Kalau blok E tingkat berapa? Tingkat 2. Letak. Okey, kena ada Barulah pelan lantai. Yang ni selalunya ada pindaan. Bila kita buat susun atur, ada GPM rajin. Ha. Setiap bulan buat susun atur. Oh, saya suka tengok deko-deko ni. Ha. Tengok, oh buat, eh tukar-tukar. Ha. Tukar, tukar. Bulan depan buat, eh tukar-tukar lagi. Eh bulan depan, eh rajin betul. Ha. Ada. Sebab saya tahu GPM ni sangat rajin. Ha. Memang rajin, tak suruh pun dia buat. Ha. Macam tu. Jadi, pelan lantai berubah saja ada pindaan. Setiap kali perubahan, pindaan. Ha, kena buat. Ha, jadi kena ingat. Yang, uh, kalau buat perubahan pun kena tengok. Kalau perubahan sikit, sikit uh, pun buat. Ada tambahan, buat. Saya buat sikit. Dia ada tambah sudut. Uh, sudut selangor ku cemelang contohnya. Ha, uh, kat situ dia letak sudut. Ha, uh, kena juga tambah dekat pelat lantai. Okay. Nah, ha, sudah hilang pula dia <coughs> Pelan lantai dan kemudian pelan kecemasan Pelan cema kecemasan ni Maknanya kalau kita Apa-apa berlaku dalam pusat sumber Di mana pelan itu dan perlu Ditampal pelan kecemasan ni nanti Okay VC, MISI, PSS Apa VC, MISI? Yang ni saya ambil kuala langat punya uh, Sekolah uh, Kalau siapa pasal logo, uh, logo sekolah tu ambillah uh, Tengok SKTS tu Haa uh. Saya pinjam Kuala Langat punya. Nak ha, cik tengok sekolah mana. Cik menyawak kejap logo sekolah mana? Sekolah Kebangsaan Tanjung Cepat. Ha, ada GPM-nya? Ada. Ah, ha, banggalah sikit kan. Puan Nur Syah pinjam misi-misi dia. Ha, saya berkenan tengok. Saya dah ada tengok beberapa... Uh, uh, beberapa visi-misi pusat sumber lah. Ini antara visi-visi saya rasa uh, okey. Tapi uh, sebenarnya banyak ikut ini falsafah pendidikan negara, betul? Ya. Yeah. Ha, di ikut falsafah pendidikan negara, ini saya bagi contohlah. Sebenarnya kita boleh membina visi misi sendiri. Membina visi misi sendiri di mana kita dah buat uh, perancang, dah buat kajian keperluan dan baru kita ada visi. Target kita apa? Apa target kita? So itu akan jadi visi kita. So misinya apa? Ha, uh, itu pun boleh. Okay. Saya rasa semua orang dah buat PSO kan? Saya nyawat kejap. Semua orang dah buat PSO kan? PSO pun sumber semua. Dah buat? Sudah. Sudah. Ha. Jadi, saya rasa ber, saya uh, cikgu, ha, cikgu boleh tengok balik PSO cikgu tu, tengok. Ha, boleh tukar tu visi misi tu. Okay. Kemudian piagam pusat sumber ikut klien, keperluan klien dan budaya sekolah. Yang kelima, matlamat dan objek, objektif pusat sumber Dan fungsi dan peranan pusat sumber Yang ini sekolah punya Bukannya ambil sekolah lain punya ha, Sekolah saya, sekolah kebangsaan Batu Belah Saya pergi ambil sekolah kebangsaan Sungai Kapak Indah Contohnya ha, Tak bolehlah Bila saya mak tu tengok Eh nama orang lain Besar-besar nama orang lain Kan? Okay? Seterusnya Bab tiga, uh, ah, saya rasa tak ada masalah ke tadi yang ah, bagian sejarah tadi? Pengenalan pusat sumber sekolah, tak ada ya? Kaju saya pergi ni. Okey, bab tiga, jawatan kuasa pentadbiran pusat sumber sekolah. Cikgu-cikgu, uh, ah, cikgu-cikgu kena tengok perkara-perkara ah, yang saya bentang ni dalam bab-bab tertentu, dia akan ada beberapa perkara yang kena betul-betul alert. Ah, melibatkan beberapa punca kuasa yang mesti ada. Ha, jadi kalau rasa tak faham waktu itu boleh tanya. Ha, dia, dia tanya dia kalau kau tanya kemudian ni saya risau bila masa ni saya terang lepas tu lepas tu nanti dia faham lain. Ha, Okey. Jawatan kuasa induk eh, jawatan kuasa pentadbiran pusat sumber. Satu jawatan kuasa induk, yang kedua jawatan kuasa kerja. Ha, ini saya ambil daripada buku pengurusan pusat sumber abad 21. Okey. Ini adalah contoh. Ha dengar betul-betul. Contoh. Sekali lagi saya ulang. Contoh. Pua uh, apa norasiah. Dekat dalam buku tu tulis ahli jawatankuasa uh, yang tu je ada ataupun jawatankuasa kerja tu itu je ada. Jawatankuasa dia pengawas, pembantu, jawatankuasa ni jawatankuasa ni bergantung kepada keperluan sekolah. Ah uh, ahli jawatankuasa ini tengoklah uh, kalau kata jawatankuasa induk uh, ada nak buat apa nilam grup apa ini induk eh induk kalau ada biro-biro khas ini yang dia bagi adalah memang memang sepatutnya ada uh, kena ada JKMP atau KP ada perpustakaan media jawatankuasa dia kalau ikutkan kat situ guru perpustakaan ah uh, okey kemudian ah uh, guru BBM Uh, SU peperiksaan, guru kaunseling, uh, guru ICT boleh tambah biro-biro yang cikgu dah lantik. Okey. Contohnya uh, biro uh, skuad nilam sekolah, biro penyelar, uh, biro gerakan membaca biro boleh tambah. Ini adalah contoh sebagai panduan. Jadi di situ letak nama ketua. Bila jawatan kuasa induk letak nama ketua-ketua biro. Di jawatan kuasa kerja Dekat biro-biro tu letaklah anak-anaknya. Ada ketua dia dan anak-anaknya. Itu adalah jawatan kuasa kerja. Dan kena ingat jawatan kuasa induk dipengerusikan oleh PGB. Okey. Timbalannya baru PKP. Jawatan kuasa kerja PGB adalah penasihat. Pengurusi adalah PKP. Dan naib pengurusi adalah fikir-fikir yang membantu. Okey. Ini contoh senarai tugas dia. Ini senarai tugas jawatan induk pusat sumber sekolah. Uh, ini senarai tugas jawatan kerja pusat sumber sekolah. Senarai ini contoh. Okey. Untuk jawatan induk dan jawatan kerja. Ada soalan? Tak ada puan. Baik Baik Puan ada satu soalan Ya uh, Puan dalam jawatan kuasa kerja uh, Jawatan guru perpustakaan Dengan guru GPM dia diasingkan kan? GPM setiausaha uh, GPM setiausaha Hmm. Lepas tu, guru perpustakaan tu lain lah eh, puan. Ya, yeah, guru perpustakaan tu cikgu yang jaga perpustakaan, urusan perpustakaan. Boleh ke GPM menjadi guru perpustakaan? Benar lah dia. Dia akan lead. Betul. GPM akan bantu semua jawatan kuasa. Dia akan berada di situ. Guru perpustakaan pun dia akan terlibat. Tapi jawatan kuasa perpustakaan mesti ada kerana... Jawatankuasa perpustakaan ini untuk proses teknik bahan, untuk pemilihan bahan, buku bahan, -bahan bacaan, untuk apa? Untuk aktiviti-aktiviti uh, bergerakkan membaca uh, bukan dalam. Aktiviti-aktiviti pusat sumber dia akan berbincang dengan jawatankuasa perpustakaan. Kita boleh buat jawatankuasa lain tapi perpustakaan ni banyak. Semakkan stok rekod-rekod uh, uh, perolehan buku, bahan buka buku, ini adalah bawah perpustakaan. Uh, oh. dia tak boleh GPM seorang. Uh, itu tapi tahun ni GB, GB kata uh, saya sendiri perlu pegang jawatan kuasa sebagai guru perpustakaan juga so saya pun fikir dalam jawatan kuasa atas setiausaha nama saya bawa yeah. pun kena uh, nama saya pula ah uh, uh, sepatutnya dapa -dapa jawatan ni. tu lain kan ah uh, cikgu uh, jadi kena bagi tahu pada GB cikgu kena mm. buat macam ni ya cikgu kena bagi senarai tugas sebab tu sebab saya kata kena ada senarai tugas ni Baru dia tahu guru perpustakaan tu buat apa, GPM buat apa? Uh -huh. Ha. Ah, jadi tunjuk dekat dia jawatan kuasa perpustakaan ini dia. Kalau GPM tugas dia ini dia. Walaupun dia akan bersama-sama dengan jawatan kuasa jawatan kuasa lain membantu, dia akan bantu, dia akan kena buat juga. Itu buat tugas GPM, tapi dia dibantu oleh jawatan kuasa jawatan kuasa ini. Bayangkanlah ya, kalau sekolah kecil tak ada masalah. Kalau sekolah besar Uh, lebih kurang kalau murid seribu, dua ribu buku uh -huh. sampai uh, contohnya buku sampai untuk uh, kita buat perolehan datang buku dua ribu buah buku dengan tugas-tugas selain yang kena buat, aktiviti dan laporan yang dia pun buat, bila masa dia nak siap untuk proses buku? Kalau tak ada orang membantu dia. Uh, ya lah uh. puan, tapi tahun ni kan GB saya kata saya sendirilah kena buat dua-dua kerja ni. Ah, cikgu. Saya cik... dah bagi tahu yang ikut uh, pengurusan buku baru abad 21 tu, hmm. saya dah tunjuk dekat PK saya uh, saya carta tunjuk organisasi. Dan tunjuk tugas. pun dia kata uh, tahun ni uh, apa guru cukup. Tapi dia masih minta saya jadi guru perpustakaan. Ah, uh. ini memang kena bagi dia senarai tugas. Senarai tugas untuk uh, jawatan kuasa perpustakaan tunjuk dekat dia lepas tu senarai tugas untuk GPM kena tunjuk kenapa perlu ada jawatankuasa kerana ia dia perlu membantu pusat sumber kalau tak nanti tak siap tugas sebab GPM nanti walaupun ada penyelaras nilam aktiviti nilam dia kena gerak juga ah uh, kerja dia yang buat juga kan ya yeah, uh, ya yeah. bantu bersama-sama jadi kalau dia seorang tak boleh macam tu cikgu tapi cikgu boleh suruh talk dengan PGB dan uh, mungkin boleh bincang dengan uh, PPD untuk bantu cikgu Ya, yeah? uh, Okay. Ah, okey. jadi minta bantuan daripada PPD lah. Okey. Okay. Terima, terima, terima kasih. Okey. Seterusnya kita tengok bab 4. Ada habis lah soalan untuk jawatankuasa ya. Okey, bab 4, oh, pengawas sumber. Soalan. Ah okey. Siap Ah puan. Uh, jadi kalau CPM terlibat dalam uh, dalam uh, menjadi salah seorang daripada ahli dalam proses teknik. Uh, pemprosesan buku tu okey ke? Boleh. Dia memang boleh memang perlu berada di dalam tu. Kenapa GPM perlu berada dalam tu? Sebab GPM perlu uh, memberi uh, tunjuk ajar pada jawatankuasa. Macam mana nak proses, macam nak buat, dan macam mana nak susun? Dia mesti ada. Hmm okey okey. Terima kasih. Uh, dia masuk dalam tu boleh tapi biasanya dia tak tulislah nama GPM dalam tu. Kerana semua jawatankuasa ni nanti GPM akan Akan bantu juga ha, bu, Dia bukanlah kata, kalau kita tak letak pun Tak letak pun nama GPM, GPM tetap akan buat, betul tak? Betul ah ha, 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 GPM tetap akan buat Tak ada setakat ni saya tengok GPM ha, Itu jawatankuasa dibuat-buat lepas tu dibiarkan ya? Kau buatlah nama aku tak dalam tu, tak pernah pun saya tengok Mesti ha. GPM akan buat juga Aa, jadi dalam senarai ahli tu tak payahlah letak uh, Ya. Yeah. Okay. tak Baham. perlu letak nama dia. <coughs> ya. Yeah. Kalau kita letak, baik. Ha, ini biasanya kalau kita letak nama kita, maka dia akan jatuhlah kat bahu kita balik semula. Ha, orang kata, ha, so lah dia buat nama dia ada dalam tu. Okay. okay. baik. Terima kasih Puan. Ha, jadi jangan letak nama kita. Ha, yang penting kita boleh bekerja bersama-sama. Okay. Assalamualaikum Puan Asia. Assalamualaikum. Ah uh, nak tanya kalau pengetua tu sebagai penasihat ke sebagai pengerusi? Kerja ke induk? Induk. Induk pengerusi, pengetua, pengetua besar PGB. Bukan penasihat eh. Kalau jangan penasihat kerja dalam jawatan kuasa kerja. Okey baik, terima kasih. Hmm. Dia beza tu je. Dalam jawatan kuasa induk, PGB adalah peng apa? PGB adalah pengerusi. Dalam jawatan kuasa kerja, PGB adalah penasihat kerana dia di bawah PKP. Jadi dia akan jadi jawatan kerja, jawatan kuasa kerja pengusinya adalah PKP. Okey, saya harap ni tak confuse ya. Ada soalan lagi? Selesai ya. Okey, kita tengok bab empat, pengawas persumber. Okey, satu dalam bab empat ni badan pengawas, struktur organisasi dia, jadual bertugas dia. Bila sebut jadual bertugas, maknanya jadual yang disusun dan apa yang perlu dibuat. Kalau contohnya uh, membantu guru mem menguruskan pinjaman. So kena lah ada dia punya deskripsi tugas dia. Membantu guru mem menguruskan apa? Uh, sekelasi pinjaman dan pemulangan, apa prosedur dia pula kena ada. Ha, kena ada di situ. Struktur organisasi, jadual bertugas, deskripsi tugas dan sebagainya. Yang kedua, uh, proses prosedur pemilihan pengawas. Macam mana nak pilih pengawas. Kena ada kriteria-kriteria dia. Uh, apa, apa Untuk dia punya kehadiran dia macam mana. Senarai tugas dia macam mana. Sistem merit dia bagaimana. Sistem merit ni ada kat bawah tu. Jadi, di sini cikgu contohnya ya. Ada sekolah sebut uh, bila saya tengok senarai. Kenapa ada aliran ni contohnya dajah, dajah dua. Dia eh, tingkatan. Tingkatan dua terus sampai tingkatan lima je pengawas dia. Kenapa tingkatan satu tak ada ya? Ha, kita kita memilih pengawas uh, bermula dari tahu, uh, tingkatan dua. Ha, jadi kena adalah kriteria pemilihan. Uh, apa Murid yang dipilih adalah murid terdiri daripada murid tingkatan dua sehingga tingkatan lima. Ha, uh, adalah kriteria tu kena ada. Ha, kemudian dalam proses, prosedur pemilihan tu adalah uh, Uh, letak sekali uh, pakaian seragam dia macam mana. Okey. Jadi senarai semak yang perlu ada borang kebenaran nak jadi pengawas dia, su uh, surat pelantikan. Uh. kalau kita buat interview adalah surat interviewnya. Contoh-contoh itu adalah contoh sekolah kita ya. Bukan contoh sekolah orang. Itu adalah panduan. Kena ingat dalam, buku, dalam file kuasa ini adalah panduan-panduan untuk orang lain nak tengok kalau kita dah tak ada. Okey. Jadi panduan-panduan kalau kata uh, senarai tugas adalah panduan itu so, orang kebenaran adalah macam mana orang kebenaran nak untuk benarkan budak anak ni jadi pengawas, uh, surat pelantikan pengawas contoh macam nilah. Contoh-contoh dia. Letak contoh-contoh itu supaya kalau kita pindah besok, dipimpin ambil, ambil, ambil itu tak adalah banjir pusat sumber tu di menangis dalam tu. Uh, kan? Tengok ke tengok je pusat sumber dah menangis banjir. Tengok pusat sumber je dah kemurungan. Tengok pusat sumber je saya ingat ya sekali saya buat berkursus dulu uh, ada seorang cikgu tu uh, terus bangun cakap dengan saya. Oh masa tu saya buat jeraya wara ya. Dia kata uh, Puan Puan tahu tak dia kata Tugas GPM ni uh, memang pening lah dia kata. GPM saya yang pertama yang pertama itu dah dah apa dah uh, dah, dah berhenti dah menolak jawatan. GPM saya yang kedua, uh, terus darah tinggi. GPM saya yang ketiga, saya lah. Dia kata, saya lah. Sekarang ni pun saya dah rasa macam nak darah tinggi. Jadi nampak tak? Dia rasa stres. Ha. Uh, untuk itu, bila ada fan kuasa ni sebenarnya ini memberi panduan pada dia macam mana nak laksanakan. Supaya dia tak ada, kan ada yang masuk isi e kan? uh, Tak ada. Jadi kita kena ingat perkara-perkara ni sama ada Kadang-kadang kita lupa perkara-perkara tu kita boleh refer balik Ataupun kita tinggalkan orang lain boleh ambil sebagai panduan ha, Ini kena adalah perkara-perkara ni Untuk mereka jadikan panduan kalau nak buat pemilihan pengawas macam mana Contoh-contoh ha, jawatankuasa pengawas macam mana ha, macam tu ya yeah. Sistem merit pengawas ha, yang ni terpulang kepada jawatankuasa nak buat ha, Nak bagi contohnya uh, Ujung pun sekolah nanti pengawas satu pun dapat uh, lima batu merit contohnya Atau ha, pulang ya. Pihak sebenarnya dalam PAJ PJSP ada Untuk orang semua Ada markah? Ada, ada Puan ha. lah dalam markah sebagai pengawas uh, PSS ni Haa kan ha, Jadi kita bagi batu merit tu sekolah macam mana pula Okey Jadi saya rasa pengawas semua ni tak ada masalah kot Assalamualaikum Puan Wassalam. Uh, ka, saya nak tanya isu pakaian uh, program sumber. Sebenarnya isu ni saya dah uh, dah boleh kata setiap tahun lah saya dapat isu ni masa saya dekat uh, BTPN dulu kan. Uh, memang biasa. Cikgu-cikgu yang ini memang uh, sebelum ni pun masa saya di uh, SSTP, BTPN, sekolah tanya walaupun saya dah tanya jabatan mereka tak mereka tak galakkan kita menukar warna baju. Ha, cuma kalau cikgu nak buat juga tukar warna baju pengawas, cikgu boleh buat surat permohonan kepada JPN. Boleh tak nak baju pengawas yang berbeza? Kerana ini melibatkan isu insurans. Murid kita ada insurans kan? Betul tak? Ada puan, ada. Ha. Murid kita ada insurans. Dalam dalam polisi dia dimaklumkan jika apa-apa berlaku semasa aktiviti sekolah dan melibatkan murid memakai uniform sekolah ataupun ha, t-shirt sekolah ke apa yang menunjukkan sekolah dia guna polisi itu saja Maksudnya insurans dibayar jika dia beruniform begitu. Baju uniform yang ditayang tunjuk adalah baju putih, biru kalau budak sekolah. Ha, budak sekolah rendah, ha, sekolah menengah baju hijau ha, hijau. Ha, jadi sebab tu jabatan tak Masa saya tanya pun memang setakat saya tanya tidak dibenarkan. Kalau nak juga buat perbezaan sama ada tukar warna tali leher ataupun pakai vest di luar. Jadi kalau cikgu-cikgu nak ubah juga warna baju, ini kena bincang semula sebab sekarang saya sekai sekarang tak ada di SSTP. Jadi saya tak berani nak cakap apa-apa sebab itu di bawah luar di luar bidang kuasa saya. Jadi kalau cikgu nak buat juga cikgu bincang dengan PPD Uh, macam mana nak selesaikan? Bincang balik ke ke SSTP. Kalau jabatan kata boleh ke mana tahu kan? Uh, cuba buat. Tapi sepanjang saya pegang dulu, memang jabatan tak uh, tak bagi sebenarnya. Uh, kalau nak buat juga tak pulang. Uh, kalau ada dia punya klausa klausa yang yang boleh dipegang, uh, tu ikut sekolah. Okay? Uh, nanti jangan kata saya pula kata tak boleh. Bincang balik dengan PPD. Isu baju sekolah, warna baju baju pengawas tak sumber, pengawas yang lain-lain pun yang saya tengok ada baju warna lain betul tak? Ada sekolah baju warna kuning lah, warna pink, warna purple, PRS dia warna, warna kuning dia buat ha, macam tu kan? Yang tu uh, saya rasa boleh di panjangkan ke PPD nanti Bincang balik dengan PPD ya Sebab saya dah tak ada lagi di SSTP Kalau saya di SSTP lagi Saya boleh panjangkan ke uh, Ke uh, bahagian Bahagian Uh, sekolah lah boleh tanya. Uh, jadi nanti yang ni cuba bincang balik dengan PPD. Tengok PPD boleh panjangkan tak ke SSTP tanya macam mana. Boleh ya urus dia. Urus dia USTP. Oh. Siapa dia urus USTP yang ada? Siapa? Sejak sunyi, ya. Yeah. Hmm, Okey, eh, cikgu. Ha, nanti ha. kita bincang. Ha. Selesai tak a uh, untuk bahagian pengawas sumber ni eh, bahagian pengawas sumber? Aa uh, Puan, a uh, sekejap nak lah tanya, a uh, untuk surat pelantikan pengawas ni pun kena masuk dalam fail kuasa ke? Ya. Okey. Masuk pelantikan. Dia bukan masuk bu bukan yang kita dah dah tulis nama tu tau. Contoh. Tengok tak oh, saya bagi kosong tu? Sehelai je. Ha, panduan, panduan. Okay. Panduan, pelantikan. Okay, panduan. Uh, tapi untuk jawatan kuasa ini biasanya kita letak simpan tiga tahun. Okay. Jawatan kuasa pengawas yang baru. Maknanya biasa simpan tiga tahun. Sebab itulah kalau kata ada penambahbaikan, ada pindaan, kita tulis kita tambah ha, pindaan biasanya. Pindaan pada jadual waktu bertugas kerana pengawas dia bertukar. Okey, Okey, yang ni nanti kalau ada soalan lagi kita sambung dekat belakang eh sebab uh, saya risau tak sampai 15 bab. Nanti cikgu-cikgu a cikgu, uh, catat kita ambil satu dua soalan masa saya terang boleh ya? Boleh puan. Okey, bab 5 peraturan pusat sumber sekolah. Ada peraturan A, peraturan khusus, peraturan penggunaan alat dan ruang, peraturan pinjaman alat dan bahan. Ini sebenarnya semua orang dah semua ada ni. Orang dah ada ni. Ha, ha, saya, pergi. saya pergi. Saya pergi. Saya ke sekolah-sekolah memang ada. Tampal kat pintu, tampal dekat sini, tampal sini tapi bila ambil fail kuasa okay. pergi tengok tak sama dengan fail kuasa. Kena ingat ya, apa yang kita dah tulis dalam fail kuasa, itu yang kita aplikasikan. Itu yang kita terjemahkan. Sebab ini ya, kita punya polisi. Ini kita punya dasar pula semua kita. Kita dah setuju yang dalam file kuasa ni, dalam mesyuarat pun dah setuju. Jadi perkara ini yang kita letak tampal-tampal dan sebar luaskan. Jadi peraturan-peraturan ini sepatutnya kenalah ambil yang dalam file kuasa yang diletak keluar. Bukan ni yang kat luar tu lain, yang ditampal tampal tu lain, dalam dalam file kuasa lain. Biasa tak berlaku? Biasa berlaku tak? Jadi mati sendiri tadi dia Biasa biasa. Berangsa. Biasa puan. Hmm. Biasa, biasa. biasa, biasa ini. ini kang saya suruh melompat dengan di GP ni. Petang-petang ni -petang mengantuk ni. Ha? Saya suruh melompat ni kan kan? Hmm. Saya okay. baik mak tiri tengok daripada luar daripada luar saja kan. Kalau mak tiri dekat hmm. ni mesti kau ni Hmm. hmm. Ha. Tak buat, tak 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 baik, tengok-tengok pun tengok dalam PC je kan. Habis-habis pun nak buat macam mana? Nak dicukut pun tak dapat. Kan? Ya? Kalau kat luar ni, saya cekot mukanya. Okey. Ha, jadi kena synchronize. Apa yang kita tulis, itulah yang kita letak. Ha, jangan kita tulis lain, buat ni, tampalnya lain. Okey, ini memang biasa. Peraturan ni biasanya saya tak, tak tunjuk lah. Ramai dah, dah tahu peraturan-peraturan ni ya. Dan ingat, Sesuai dengan sekolah Masing-masing. Jangan buat Peraturan yang tak ada di sekolah sendiri Yang tak boleh buat pun di sekolah ha, Janganlah macam tu. Kena Buat yang ikut uh, Yang ikut budaya Sekolah sendiri. Nak buat Peraturan oh Peraturan mm, Peraturan penggunaan uh, Studio ha, Dia pun ambil orang punya tulis Tapi kat sekolah dia tak ada studio pun Macam mana? Nampak no lah copy and paste nya. Boleh. Boleh je copy and paste. Tapi janganlah nampak sangat copy dengan paste tu. Kan? Ha. Biasa copy and paste ni. Tapi janganlah ketara sangat sehingga ambil bulat-bulat. Ha. Nama sekolah pun nama sekolah orang tu bulat-bulat letak. Walaupun Bujo-bujo uh, lonjong apa kan. Tapi bulat letaknya. Okay? Baik. Bab enam, pengurusan, pengurusan dan pentadbiran sekolah. Bab 6 ni sebenarnya banyak ya. Uh, jadi siapa yang pegang file sekarang boleh tengok. Bab 6 ini baru akan akan mempamerkan uh, macam mana pengurusan kita dalam pusat sumber Pengurusan dan pentadbiran pusat sumber uh, tengok pengurusan sistem file. Okey. Untuk sistem file ini ikut panduan arkib atau ikut keperluan sekolah. Yang ini nanti saya tunjuk surat dia. Memang uh, Jabatan atau PPD memang tak ada kuasa untuk men, yeah. uh, meminta cikgu okey cikgu kena sediakan 10 fail cikgu kena tak boleh itu ikut keperluan sekolah tapi cikgu bila kata ikut keperluan sekolah eh sekolah saya uh, pusat sumber perlu satu je oh boleh tapi kalau diminta kenalah ada uh, jangan nanti satu je tapi semua tak ada satu satu tu tak ada apa-apa dalam tu uh, sebab pusat sumber ni sebenarnya ada banyak benda yang yang kita perlu letak fail lah, fail bahan, fail apa a uh, sirkulasi, data-data, analisis ada. Jadi pandai-pandailah susun, pandai-pandailah buat. Atau nak selaraskan satu daerah pun boleh dengan syarat uh, sekolah itu uh, sesuai dengan keperluan sekolah. Kalau dia tak ada, tak payah buatlah. Okey? Ah uh, okey, kedua rekod penggunaan pinjaman dan pemulangan macam mana ya, gunakan sistem atau secara manual. Ini sama ada menggunakan otomasi atau tidak. Kalau tak guna otomasi secara manual, kena ada format-formatnya. Macam mana borang pinjaman, macam mana dia punya kad pinjaman, macam mana prosedur pinjaman. Okay. Kemudian rancangan tahunan PSS, perancangan taktikal dan format yang dijadikan panduan. Letak panduan kat situ, format yang kosong, Ha, macam mana saya buat rancangan tahunan? Jadi cikgu GPM yang selepas kita nanti ambil dia, dia nampak dah? Oh ini dia formatnya. Jadi kalau tak ada hard copy, soft copy pun dia boleh type semula sebagai panduan. Okay. Yang keempat, laporan PSS, bulanan dan tahunan. Format laporan bulanan dia, kena ingat kita dah ada jawatan kuasa-jawatan kuasa tadi tu kan? Jadi, buatlah pelaporan. Contohnya, jawatan kuasa uh, pusakaan tadi, bulan ni saya proses, uh, jawatan kuasa ni proses berapa buku, berapa bahan bukan buku, berapa semakkan stok yang, uh, apa semakkan stok yang kita dah selesai buat pelupusan atau hapus kira, buat pelaporan lah. Ataupun saya jawatan kuasa nilam lam, apa program dah jalan, apa, uh, apa, apa, dan buat analisis pinjaman untuk berapa, dapatkan berapa bintang, berapa bintang. Uh, ada format dia dalam tu. Untuk buat pelaporan. Okey. Yang kelima, yang perlu ada dalam <coughs> bab 6 rancangan pembangunan PSS. Ha, ini biasa macam lebih kita tak PSO. Okey, PSO, rancangan strategik, taktikal dan operasi. Ha, ikut format yang dipersetujui. Ini biasanya PPD bagi format PSO PPD ha, ataupun jabatan bagi PPD akan panjangkan formatnya biasanya ni seragam. Ah ha, okey. Dokumentasi semua urusan pentadbiran PSS. Aa, perolehan, pemilihan bahan, organisasi bahan, pinjaman, pemulangan dia tulis dekat situ, yang panduan-panduan saja sebab contohnya organisasi proses teknik dia ada dalam bab lain. Tapi cuma sebagai panduan je, panduan dia yang umum, yang am sangat. Okey. Ada soalan untuk bab 6? Ah, ini dia. Contoh, perurusan pentadbiran apa dia jatuh kuasa, fail kuasa, fail major. Dia ada contohlah. Bukanlah uh, fail kuasa kita tak seketul macam tu. Tak. Dia ada kemaskinian Letaklah peraturan dia ke. Berapa tahun sekali nak nak semak ke. Siapa yang semak contohnya. Uh, mesyuarat. Nak buat mesyuarat. Mesyuarat jatuh kuasa Indo. Mesyuarat jatuh kuasa kerja. Nilam, PSF. Kenalah ada. Uh, tu dia. Surat panggilan dia. Mesyuarat jatuh kuasa tu. Minit dia. Sediakan agenda. Itu contoh-contoh yang ada format. Nah uh, ini ini antara contoh. Uh, saya rasa semua orang tengok ni nak pengsan ni. Betul tak? Ada yang rasa nak pengsan? Belum lagi Puan Norasya. Sekejap lagi pengsan. Okey. Ini dia fail. Kita ikut yang telah dipersuji oleh Hakim. Kelulusan perakuan klasifikasi fail seragam sekolah. Seluruh Malaysia Kementerian, uh, Kementerian Pendidikan ini daripada Arkib kemudian dituruti dengan surat daripada daripada KPM pengurusan fail panitia mata pelajaran. Nampak tak ditulis nombor empat. Okey, pihak Jabatan Pendidikan Negeri JPN dan Pejabat Pendidikan Daerah PPD tidak dibenarkan membuat penetapan bilangan fail panitia mata pelajaran di sekolah. Ini termasuk untuk pusat sumber. Jadi sebab tu saya kata tadi, fail tu ikut ikut arkib dan kesesuaian untuk Anak-anak file File ikut arkib ni ada file putih tau File rasmi tu Haa ikut nombor tu Lepas tu anak-anak dia tu Nak buka file tu ah ha, itu terpulang pada Pada cikgu-cikgu Nak letak file apa Saya kalau nak cerita file ni sekarang Cerita file ni satu hari Haa jadi tak payahlah cerita file Jadi ada apa-apa soalan untuk bab ni? Ada ha, apa soalan tak untuk ada, bab puan. Bab 6 tak ada? Tak ada Baik Alhamdulillah, laju juga ni Bab tujuh, koleksi, koleksi bahan PSS <coughs> Tengok koleksi bahan PSS, ah, Okey. Sebelum saya bergerak jauh Dasar pemilihan buku dan bukan buku, tahu tak? Tahu tak? Macam mana dasar pemilihan buku dan bukan buku? Boleh saya dapat tahu siapa uh, GPM yang yang telah uh, jadi GPM lebih dari 3 tahun? Ada tak kat sini? Ada tak? Okay, GPM baru tadi turun tangan. GPM yang melebihi 3 tahun angkat tangan pula. <laughs> Ada? Okey. Sorang tolong saya. Aduh, ada tu saya. cikgu Cikgu Suriani lebih 3 tahun ya. Ah, Hamida. Okey, kita ada 21. Cikgu Wong Fong Leng. Nah, tolong seorang jawab dasar pemilihan buku dan bukan buku. Apa dia dasar pemilihan buku dan bukan buku? Untuk Ikut kehendak pelanggan Ikut kehendak pelanggan Ikut kehendak pelanggan Lagi Siapa lagi nak respon Ikut kehendak pelanggan Dasar pemilihan buku dan bukan buku Siapa lagi Perbincangan dengan ketua ketua panitia panitia. Rujuk ketua panitia Rujuk ketua panitia Lagi mengikut Perbincangan dengan macam mana? Keperluan mengikut masyarakat setempat apa yang sesuai untuk dibaca? Kesesuaian ikut masyarakat setempat? Tanya budak dia suka baca apa? Ah ha, itu, itu ikut uh, klien lah. Ha, pilihan klien. Berdasarkan stok yang berada di dalam pusat sumber? Ikut stok yang ada. Okey. Baik yang tu saya, saya tak nak jawab dulu ya nanti kita, saya akan tengok saya akan uh, ulas kemudian Baik kemudian uh, tahu tak berapa peratus buku kena beli uh, uh, daripada duit yang ada 70 sen 70 peratus beli buku Okey tak apa-apa apa. cikgu, cikgu, cikgu jangan takut jawab saya tak makan orang cikgu. Hmm. Jawab je, jawab okay. 70 Kan? Tujuh puluh. Tujuh puluh. Enam puluh peratus. Enam puluh peratus. Enam puluh peratus. Tengok keperluan sekolah. Tengok. Kalau kurang okay. banyak, kurangkan membeli buku. Ikut keperluan sekolah ya. Lagi? 60%. Uh, buku fiksyen 30%. Uh, buku bukan fiksyen 70% daripada 60% tu. Ah, so 60% ya. Yeah. Untuk makna beli buku tu 60%, lepas tu ada agihannya lah. Ha. Ah. Baik. Saya rasa kalau Kuala Langat tak tak boleh jawab ni, harus saya pancung dia. Sebab itu Kuala Langat dah ada dah dengan dengan saya dengan Sepang itu, kan? Ada tak GPM Kuala Langat? Eh, tiba-tiba tak mengaku di Kuala Langat pula dah. Tak ada dah. Tak ada dah. Dah tinggal hulu selangor dengan uh, ulu langat je? Ada puan. <laughs> Jangan terasa hati dengan saya ya. Saya kena cakap macam ni supaya cikgu -cik tak mengantuk. Sekejap lagi mengantuk sekarang ni. Buat file kuasa ni sepatutnya buat pagi. Buat petang ni memang ramai tidur. Ha. Ha, dengar pula puan Norasiah ni suara macam Ya Allah macam peti. Tak hujan kat luar pun bunyi peti. Kan? Okay? Tengok satu. Bab koleksi, uh, koleksi Bahan PSS Yang pertama sekali Kena tahu dasar pemilihan buku dan bukan buku Saya akan rumus kat belakang nanti ha, Lebih detail Kena rujuk buku Dasar pemilihan dan panduan Pemilihan koleksi bahan bacaan PSS Ada buku ni Yang kedua Prosedur pemilihan koleksi Jenis-jenis bah, bahasa Yang ni juga rujuk buku Dasar pemilihan dan panduan pemilihan koleksi bahan Bacaan PSS yang ketiga, proses pemilihan dan pemerolehan bahan atau alat untuk PSS sama, buku yang sama. Yang keempat, pemeliharaan dan pemuliharaan koleksi. Mengikut persetujuan jawatan kuasa induk PSS. Macam mana nak sebut pemeliharaan dan pemuliharaan? Pemeliharaan, buku-buku yang yang boleh dijaga yang ada yang masih elok. Pemuliharaan, buku-buku yang buku yang pemirak ni yang buku sedia ada ni macam mana kita nak kekalkan supaya dalam keadaan dalam keadaan baik. Pemulihan ni buku-buku yang nak koyak tu boleh tak kita bela lagi nak diseletip ke nak di uh, apa stapler ke nak dibuat macam mana ke nak diklip ke janji dia boleh gunakan lagi. Kalau dah tak guna lagi tak boleh buat apa koyak rabak kita buat apa cikgu? Lupuskan. Bukan hapus kira. Lupus. Bukan hapus kira. Lupusan ke hapus kira? Siapa boleh jawab? Buku yang kita tak boleh buat pemeliharaan lagi. Dah tak boleh diselamatkan. Dah koyak, gabak dah. Kulit macam mana. Rupa tak rupa. Buku dah kita buat pelupusan atau pelupusan buat pelupusan pelupusan hutang hapus kira komputer betul pelupusan hapus kira komputer, hapus kira, komputer. Eh, hapus kira bukan komputer salah tu ha hapus kira komputer betul lah jawapan pelupusan tu yang mula-mula jawab tadi saya kata bukan hapus kira terus senyap kenapa tak confident. Confused. <laughs> boleh. Kita buat pelupusan. Cikgu-cikgu, hapus kira bukan komputer anak-anak sayang. Ah, ha, ni mak nak cakap. La ilah illallah Allah. Hapus kira tu bila buku-buku kita dah hilang. Tak boleh dikesan, tak ada bangkai, tak ada kulit. Ah, ha, itu kita buat hapus kira. Ah, ha, bukan hapus kira tu aset-aset sahaja. Buku tu pun adalah aset juga, bukan aset-aset yang mahal-mahal tu, buku pun aset juga. Jadi dia guna duit kerajaan juga. Jadi kita kena buat hapus kira seandainya tak ada tak dapat dijumpai, tak ditemui arwah Indan Lila tapi hilang. Ah ha, okey. Jadi pelupusan bagi yang tak boleh diselamatkan bagi pemuliharaan. Okey? Faham tak? Faham GPM semua? Faham puan. Ha jangan puan. takut. Dengan saya jangan takut nak jawab. Jauh. Saya nak cekek-cekik pun tak boleh. Jauh ha, tak sampai. Hmm. Jangan takut. Dah salah sebut eh saya saya pusing eh dah auh. Oh, dah terkulum-kulung dan lidahnya tak menjawab. Macam macam saya makan orang je. Ha, halo. Saya ni bulat macam ni tak makan orang tau. Makan nasi. Okey? Okey, ni tengok. Dasar ni buku panduan dasar pemilihan dan panduan pembinaan koleksi bahan bacaan terbitan BTP KPM tahun 1990 jadi tengok dasar pemilihan agihan bahan bacaan untuk peringkat kebangsaan bahasa Melayu di nak 60% bahasa Inggeris 40% okey jadi agihan mengikut bahasa bahasa kat sekolah, di sekolah, kalau SK bahasa Melayu 50%, bahasa Inggeris 45%, bahasa lain 5%. SJK, SJKC ke 3, bahasa Melayu 30%, bahasa Inggeris 30%, bahasa dia, bahasa Arab ke Tamil Cina ke 40%. Sekolah menengah, bahasa Melayu 50%, bahasa Inggeris 45% dan bahasa lain adalah 5%. Jadi, tengok untuk agihan jenis pula, kalau fiksyen 60% sekolah rendah, bukan fiksyen 30%, terbitan berkala apa dia? majalah-majalah, surat khabar dan sebagainya 10%. Sekolah menengah fiksyen 20%, bukan fiksyen 60%. Sekolah menengah ya. Terbitan berkala 15%. Kelas 6 fiksyen 15%, bukan fiksyen 65% terbitan berkala 20% nampak tak makin tinggi uh, level pendidikan tu makin tinggi kur eh, makin ting makin kurang jumlah fiction uh, dia tak bagi budak berangan uh, sekolah rendah tak pergi dia suka lagi biar dia baca dia suka-suka berangan lagi okey dia tengok situ catat alih proses pemilihan bahan daripada atas sebab tu kita perlu jawatan kuasa nak beli buku perlu jawatan kuasa kalau sebut tadi saya kata dasar apa pilih buku Betul, ikut tren bacaan Tengok klien kena suka baca apa Tapi kena buat uh, Kena buat survey Buku apa yang budak baca Ataupun kena buat uh, Analisis berdasarkan pinjaman Tengok apa genre yang biasa budak baca Itu tambahan Yang kedua berdasarkan ratio buku Tengok rasio buku sekolah kita Banyak mana Kalau sekolah rendah 1 nisbah 15 Sekolah menengah 1 nisbah 20 Tengok sekolah rendah Kalau sekolah saya 1 nisbah 6 ha, Nampak tak? Kritikal tak? Ha, banyak lagi tu. Jadi boleh lebihkan beli buku. Dia ikut persetujuan. Kalau 100% kita dia peruntukkan. Bergantung pada persetujuan dalam mesyuarat. Kalau sekolah kita kritikal. Kita nak lebihkan beli buku. Itu bincang dalam mesyuarat. Ini adalah catat alinya. Okey. Ada apa soalan untuk bagian ni? Tak ada ya? Tak ada puan. Baik. Ah, eh. Laju gitu. Seronok laju-laju ni. Lepas tu kita buat soalan. Sekarang ni sebenarnya uh, saya, tak saya tak nampak muka JPM lagi. Sekejap lagi saya tutup semua slide. Lepas tu saya tanya JPM, Boleh kan? Boleh ya? Jangan takut untuk menjawab. Uh, saya tak makan orang. Percayalah. Boleh tanya USTP tu ha semua. Saya makan orang tak? Saya tak pernah makan orang. Saya tak pernah lagi masa sepanjang dengan mereka duduk dengan saya. Uh, ada yang saya telinga kena makan ke jari kena makan belum lagi. Betul tak? Ha, tengok Diana tu siap walafiat dia. Ha, pon Diana tu sama dengan saya kembangnya. Ah ha, tak ada pun saya makan dia. Ah ha, elok dia kembang? Kan. Okay, kembang. So, ha. kembang pun cantik. <laughs> ha, sama dengan saya. Saya tak makan orang. Saya makan nasi. Betul tak Pon Diana? Betul ya Pon Diana ya? Sangat, sangat betul. <laughs> saya makan nasi. Sucu, saya setuju. Saya <laughs> setuju. Okey. Jadi tengok keuangan PSS Pekeruangan PSA ni cikgu-cikgu kena ingat Awal tahun saja kita dah boleh agak tau Berapa kita punya UCG berdasarkan tahun lepas Jadi kita boleh buat anggaran tahun ini Okay setakat ini siapa yang belum masih buat ABM untuk pusat sumber Ada yang belum buat? Anggaran belajar pusat sumber ada yang belum buat? Semua dah buat? Selesai puan Bagus. Ya, dapat dah ha. Jadi kena tengok kat situ. Nak beli buku berapa persen. Ha, yang ni sebab tu saya kata mesyuarat pertama Jawa Tengah Kursi Induk dah kena bentang benda ni. Majalah ha, kalau langgan setahun majalah apa ha, Dah berapa, berapa persen pula duitnya Akhbar berapa Bahan-bahan untuk proses teknik berapa Alat tulis dan peralatan pejabat Ataupun barang habis guna Bahan APD dan BBM tengok berapa ini contoh ya. Dan setiap pembelian yang nak dibuat mesti merujuk pada pekeliling-pekeliling yang telah diberi. Cikgu-cikgu kena tahu apa prosedur keuangan. Lepas tu dari mana punca keuangan kita dapat PCG dan yuran khas. Kemudian anggaran perbelanjaan. Kemudian laporan keuangan. Apa yang kita telah buat. Dan untuk membeli automasi boleh guna duit PCG cuma prosesnya agak agak rumit sikit kerana cikgu-cikgu kena sediakan tiga sebut harga, buat kertas kerja, justifikasi kenapa nak beli automasi, letak sekali kriteria-kriteria yang uh, pilihan daripada tiga tadi tu, tiga quotation ni dan hantar pada JPN JPICP akan mesyuarat untuk meluluskan. Okey? Boleh. Mesyuarat kewangan. Wah, laju. Kejap lagi sampai lah. Buat 15 ni. Belum pas tengah siap kan ni? Baguslah. Masa saya buat dengan sepang dengan uh, yang itu tu, banyak betul soalan. Maknanya grup ni memang terror ni. Sebab apa? Kolor lengat dia tak banyak soalan. Dia dah, dah, dah nampak. Kan? Mungkin ramai yang orang lama kot dalam grup ni. Itu yang tak ada soalan tu. Kan? Baik. Bab 9 adalah organisasi bahan PSS. Okey? Nampak tak? Nampak ya? Pengurusan bahan secara berpusat. Jangan lupa pusat sumber. Semua secara berpusat, centralized. Jadi, semua perolehan PSS rekod secara berpusat. Baik, saya tanya. Ini perolehan PSS rekod secara berpusat. Ah, ha. tapi kalau panitia-panitia lain beli buku juga, contohnya panitia BM, panitia BI, praskola beli. Kena Kenapa? Kena rekod tak? Kena rekod tak? Kena Kena no rekod Ha, kena rekod tak cikgu? Kena Kena, kena rekod Saya tak tahulah Cikgu mengantuk ke? Cikgu mengantuk ke? Ke kita nak senaman sekejap? Kena ha? Kena rekod Puan Ju ada cerita tadi Ah. Ah, dan dia ada ya, tadi dalam... dalam ya puan, puan dah sebutkan kan tadi. Ju, kan? ah, ha, slot 3 tadi. Ah, oh. sepatutnya saya dulu baru bagi Ju ni tau. Sebab Ju dah bagi jawapan ni. Tak achi betul. Patutlah senyap sunyi. Ah, Ju dah bagi jawapan Bagi tadi ya. Baik. Jadi semua perlu direkod kerana berpusat salah satu cikgu kita nak mengesan buku-buku kita cukup tak untuk ratio murid kita. Walaupun pakai bukan pakai duit pusat sumber, panitia-panitia uh, lain beli beli juga kita tolong proses. Ini uh, yang nak cerita proses ni sebenarnya uh, cerita lain, ni panjang ceritanya. Tapi kena berpusat. <coughs> Bila cikgu ah uh, cikgu tu beli kena proses supaya kita nampak resit buku kita dah cukup. Kalau tak nanti Harap buku pusat sumber saja tak cukup. Sebenarnya dekat panitia, bilik panitia-panitia tu dah ada dah buku-buku yang murid baca juga. Jadi kita tak record. Kita tahu buku kita tak cukup. Tak cukup. Padahal kalau kira duit uh, PCG yang beli daripada panitia dan sebagainya, buku kita sebenarnya dah cukup. Jadi kita kan untuk memastikan rasio buku kita sebenarnya dah mencecah. Okay. Yang kedua, sistem peng pengelasan DDC. Dui Decimal Classification. Ini saya rasa GPM benda ni tak ada pelik lah. Jadi organisasi bahan PSS tu mesti ikut DDC. Okay. Yang ni memang dah ada dah. Kosong sampai seratus. Uh, kosong sampai sembilan ratus. Tapi dia akan ada kosong poin satu berapa. Kosong satu uh, dua macam tu lah. Uh, yang ni tengok balik. Dalam organisasi bahan ini cikgu-cikgu kena tengok bila kata Secara berpusat apa prosedur dia. Yang kena ada. Sistem perkelasan. Dewey decimal classification. Uh, kena ada kosong-kosong-kosong uh, tu sehingga 900 tu apa dia. Huraian dia. Kosong-kosong-kosong tu apa sehingga 900 tu apa. Okay. Panduan dalam tu. Tiga, proses teknik. Carta alih proses teknik. Prosedur uh, dia. Kalau pakai manual proses teknik. Ha, macam mana nak buat slip kerja Macam mana nak transfer slip kerja Lepas tu nak jadi kad, Nak tampal poket Macam mana berapa inci poket Nak buat dia punya label tepi tu Okay <coughs> Itu semua kena ada Kemudian dalam proses teknik juga Termasuklah cap-cap Cap hak milik, cap muka surat rahsia ha. Ada buat tak cap muka, muka surat rahsia? Ada Ada Uh, ada kira. Jadi dalam ni kena tulis Muka surat rahsia tu berapa Ada orang buat <coughs> Muka surat rahsia uh, Satu je uh, Muka surat uh, 15 contohnya Ada orang buat Ini sebab tu saya kata ikut sekolah Ada orang buat uh, Buku yang mempunyai ketebalan Satu hingga 50 muka surat Cap di muka surat 15 Buka, uh, Buku yang mempunyai muka uh, satu ketebalan buku satu hingga seratus buku surat atau melebihi muka surat lima belas dan muka surat seratus lima puluh contoh kan uh, pun boleh juga terpulang tapi dalam ini kena tulis okey yang keempat pengkatalogan ini kalau pakai sistem otomasi tak ada masalah kalau tak guna sistem Ah ha, siapa yang masih buat katalog ini sebab dia buat apa tak ada sistem ada tak? Ada tak? Cikgu. Oh cikgu. Guna sistem buat sekarang. Ha, sekarang, siapa guna lah, siapa, siapa sekarang guna sistem respon sebab guna sistem. Ah. Ha, oh, siapa yang sisters. tak ada otomasi ada, saya tanya yang ada, saya tanya yang tak ada otomasi. Tak Siapa ada. Siapa yang dia buat ke tak? Semua pakai sistem. Ya. Yeah. Semua pakai sistem ya. Wah, bagus. Uh. Tiga daerah ni bagus lah. Semua pakai pakai otomasi hmm. Jadi pegawai SDP tak ada susah susah-susah hati ya. Dah ada dah semua ni. Kalau pakai sistem semua senang. Ha, uh, tak ada lah nanti cari ada kita log ada kita log tak ada. Ha, uh, bermakna tiga daerah ini betul-betul dah dah ada pembestarian pada pusat sumber sekolah dia. Ha, uh, tahniah Ha, uh, nanti jangan ada PPD turun gang, saya tak ada otomasi uh, puan. Diana. Ya puan. Ya puan. Ha, ya, uh, dengar tu semua ulu langat dah ada otomasi. Okay. ya? Ha, semua semua sekolah di Hulu Langat dah ada otomasi. Eh, belum. Ada yang belum. Ha. Tadi ada yang belum. Ada. Dalam in progress. <laughs> ada yang belum. Sekolah-sekolah yang belum kemampuan nak. Ha. Firdaus. Kuala Langat. Kuala Puan. Suara puan jauh. Hmm. Ha? Suara... Suara puan jauh. Suara? Kuala oh. Puan jauh. Suara jauh? Ha, ha Sekarang dengar. Tak clear. Ya puan, puan, ya puan. Ah, ha, Firdaus. Oh, Firdaus. Ya. Ah, ha, GPM Kuala Langat kata dia semua ada ada otomasi. Ada uh, bukan 100% lagi. Tadi ha, saya tanya dekat GPM, GPM. Uh, siapa yang tak ada otomasi, tak guna sistem yang masih, uh, maksudnya guna manual yang masih buat log Tapi ada jawapan tadi, so guna sistem. <tuk> Pasti uh, mungkin dalam ni lah, dalam proses lah kot. Ke arah mengautomasi <tuk> Okey. Ha uh, dah. PM dan nangis lah saya tanya macam tu. Jangan risau. Tak ada. Tapi kalau tak ada, boleh cuba, cuba buat. Tengok sekarang ni, ada dah yang tak ada sistem, tak ada automasi, tapi boleh buat uh, secara uh, dia create sistem sendiri. Uh, untuk memudahkan sebab katalog ni, ni sekarang ni kalau pulis, pulis, uh, boleh tulis kan, ah uh, cikgu. Ya. Yeah ah uh, saya ah uh, peng uh, apa ni katalog tu macam mana ya <laughs> baik katalog ni sebenarnya satu kad yang mengumpul semua maklumat tentang buku tersebut okey uh, saya tak ada contoh katalog di sini katalog tu sebenarnya dia akan letak kat situ nama buku uh, pengarang siapa berapa muka surat terbitan dia akan tulis Uh, buku ni ilustra ada ilustrasi ke tidak, berwarna ke tidak, buku surat yang illustrated, buku surat yang berwarna, dia lebih detail katalog ni. Ha. Uh, sebab tu, uh, kalau dulu siapa, yeah. kalau, kalau dulu kita KPM lah, kena tulis katalog ni. Sebab tu dia tahu buku dia I'm ada. Ambil dia Ha. Me. Okay. Oh. Ya. Yeah. Ya yeah, nak. <laughs> ya nak. Listik kat mana tu? Listik hilang ha -ha. ke? Ha, ha. Ya nak, mak dengar ni nak. Okey. Biasalah kita kita buat online ni kat rumah saya maklum sangat. Jangan risau. Jangan terasa hati dengan saya ya. Saya hanya menceriakan suasana petang ni supaya tak ada GPM yang tertidur, terhangguk-hangguk dengan kebosanannya. Okey? Baik. Itu katalog. Ha, katalog ni sebenarnya dia akan terang semua Uh, yang ada dalam buku tu. Lebih mudah. Maksudnya summary of buku tu. Cerita pasal buku bukan cerita lah. Dia lebih kepada uh, apa yang ada pada buku tu. Fizikal dia dan sebagainya. Okay? Yang kelima, lokasi bahan. Dalam uh, buku rekod perolehan kita tu kena letak lokasi bahan tu kat mana. Jika dia tak selain daripada PSS. Cikgu-cikgu, saya bukan suruh letak buku rekod perolehan dalam file kuasa. Apa yang saya nak tadi? Apa dia tadi lokasi bahan apa kalau saya kata dia perlu ada kalau dalam ni adalah panduan. Ah panduan. Jadi kena ada. Kalau saya kata lokasi bahan, perlu nyata lokasi bahan tempat jika dia takkan pemilik, saya perlu Puan Pun nak letak ke buku rekod perolehan dalam ni. Ah sudah. Itu tak jadi file kuasa dagang tu. Itu jadi ah jadi file atromen. Dah jadi besar pula macam-macam. Okey. Yang keenam, penyusunan bahan. Ikut pengkelasan DDC, sama ada di rak buku, pondok bacaan, bilik BBM dan sebagainya. Tapi ada panduan kat situ. Kalau susun di rak tu, macam mana? Nak susun uh, zigzag ke? Tahu tak susunan buku di rak zigzag? Tahu tak? Tak tahu. Ah. Zigzag tak tu tahu. maksudnya. Zigzag tu macam ni ya. Oh, macam mana saya tunjuk tak ada rak. Okey, Eh, nampak tak rak buku belakang belakang saya? Cik Cik, aku nampak tak? Nampak Puan Nampak. Okay. Saya tunjuk ya. Ah, oh, dah. Saja nak tayang novel banyak. <laughs> ah, tengok si Piros Mizah punya koleksi. Okey. Dia zigzag macam ni ya. Contohnya saya buat uh, tengok ikut sistem DDC uh, satu contohnya uh, 0.001 Kemudian contoh ni ni 0.001 sehingga sini 0.022 sini 0, 0. dia akan susun macam ni. Ingat uh, untuk memudahkan mata memandang. Rak kita contohnya saya katalah ini rak pertama, ni rak kedua. Zigzag macam ni. Nombor dia berturutan begini, kemudian turun begini. Nampak tak? Okey, nampak. Lepas tu nampak, nampak. Nampak, nampak. Ah, dia macam ni ya. Eh? Dia mesti macam ni, nombor berturutan. Untuk ikut DDC tu, yang nombor Perkelasan dia. Dia susun tak, ni rak pertama, rak kedua, kita pandang begini. Biasanya kanan, kanan, kanan ke kiri. Lepas tu turun bawah ke sini. Lepas tu rak bawah pula ke sini, sini. Itu namanya zigzag. Nampak tak? Jadi kena uh, ada panduan. Kena ada panduan. Uh, dalam ni. Puan kami susun ikut ketinggian je tak ikut nombor. Janganlah macam tu. Mana boleh ikut ketinggian. Tak susun. Kena ikut nombor ik eh uh, peroleh uh, apa kita nombor sistem perkelasan tu. Sebab tu kita kena label. Ini eh uh, untuk perkelasan eh uh, Kosong-kosong-kosong. Ini perkelasan seratus. Ini perkelasan dua ratus. Ini perkelasan tiga ratus. Jadi kena susun. Dia ya, macam, betul. Dia Tapi macam ni. Ya, betul. Dia macam ni. ikut atas rak tu. Kami tak ha. ikutlah nobos. Ikut turutan menaik. Semua tu. Dia macam ni. Uh, saya faham. Dia macam ni, ya. Bila kita buat, ada masa. Sebab tu uh, biasa macam uh, budak pinjam. Kita minta pengawas jangan, jangan campur dekat rak. Letak dulu. Nanti ada masa dia tak balik dekat mana ikut nombor. Kalau kita budak dah habis dia pulang kita longgok terus itu yang kita nak buat semula nak susun penat. Ah ha. penat. Kita bila dia pulang letak dekat dekat yang uh, bakul dia kat peminjaman ni dulu. Budak dah masuk nanti baru kita susun balik. Ha. kalau kita kata dah habis pinjam ah pergi tak garak pula itu diletak di pelbagai tu kita nak susun balik jenuhlah. Okey ataupun cikgu biasanya kita buat macam tu sebulan sekali atau seminggu sekali minta pengawas tengok balik hari hujung tu susun balik ha, macam tu dia memang penat tapi penyusunan bahan ini sangat penting boleh oh kejap lagi ada kemurungan ni kang ni jangan nangis ya sabar bau sikit ni okey boleh tak? Apa -apa? Baik, yeah. tanya Ya, yeah, teruskan. Ya, yeah, Hello. siapa dah Hello. tadi? Hello, Vijay. Kenapa ya? Alah, payment kat dalam tu lah. Phone edit je, apa dah Edit tu je. Baik, baik. Edit tu tu orang jangan jangan main. Cegu, mic cikgu <laughs> okay, Cikgu, menjawab tak soalan saya tadi. Dah tahu ya? Puan. Tadi, tadi ada Salam yang puan. nak tanya. Tadi ada yang nak tanya tadi. Salam puan, boleh saya tanya? Ah okey. Ah saya Tilagawati dari SKT Bandar Makut Kota Okay. Masa proses buku tu, kita dah catit yang FP, FM, yang fish, um, tiada nombor, apa nombor? Ah, tu boleh nombor satu tempat. Bagaimana? Urusan lepas ni sebab kita dah buat banyak buku macam tu. Tak, macam ni. Kalau dah fiction, letak satu tempat dia. Fiction dan fiction. Ah, uh, tak payah nomborkan eh. Just yeah. apa je. Macam mm. tu kan? Dia sepatutnya kita kena ikut DDC. Tapi kalau cikgu dah buat yang uh, yang ada dah tu, fiction dan fiction, boleh. Yang selepas ini nanti kena buatlah ikut DDC. Biasanya buku yang ikut DDC ni, Uh, kalau buku kanak-kanak ini binipis tu memang kita selalu letak fiction dan fiction je. Buku yang kita ikut perkelasan di DC ni memang kita kita nampak buku tu uh, contohnya tajuk dia tentang komputer, tentang agama. Uh, itu takkan kita nak kelaskan non-fiction pula. Memang kena ikut di DC. Okey, baik-baik. Uh, ya? Yeah? Ya. Yeah. Okey. Sebab sekolah rendah biasa buat macam tu, fiction dan fiction. Ha, uh, dia buat dia letak color je. Fiktion uh, fiction hijau dan fiction kuning. Uh, biasa dia buat macam tu, contohlah ya. Yeah. Okay. Okey. Tapi depan ni boleh biasakan guna DDC lah. Hmm. Ada soalan lagi? Dah tak ada bab 9 ya. Yeah. Selesai. Okey dia. Ini contoh. Catat alih proses teknik. Ini catat alih cap hak milik. Ini bukan cap hak milik ya. Ini untuk buku uh, untuk cap perolehan. Cap hak milik tu yang ada tulis hak milik ataupun cap bulat tulis nama sekolah pusat sumber. Okey. Cap di muka surat jodol, muka surat rahsia. Ini untuk muka surat rahsia yang ditentukan oleh sekolah. Ini saya sebut dia buku fiksyen. Contohnya ni contoh. Buku fiksyen, halaman buku lebih 100, dekat buku 101. Uh, buku kurang 100, buku 11. Buku bukan fiksyen, ini kalau rajin lah. 100, uh, 101, kurang serata, uh, kurang 1000, uh, kurang 1000. Buku kurang 1000, kurang 11. Apa, 100 tu sebenarnya yang 1000 terlebih pula, okey? Untuk bahan, bukan buku cap pada tempat yang sesuai atau pada kertas kosong tampal pada bahan atau ditulis terus pada bahan. Ini biasanya kita beli majalah. Majalah dia kulit licin, betul tak? Ha, kulit licin, jadi kita cap dekat kertas lain dulu, jadi tampal tu guna ada pelekat dia memang sesuai yang untuk majalah tu. Ah, uh, tampal. Sebab kalau kita cap nanti dia tak melekat. Okey? Contohnya globe. Globe macam mana nak nak apa? Nak dicap Ha, sama ada kita cap letak kosong, kita tampal ataupun kita tulis terus guna marker. Okey, ini contoh. Tak ada soalan lagi ya? Okey, bab 10. Uh, Puan, ya. Yeah. Puan uh, kalau kita buat cap baru, perlu masuk dalam fail kuasa juga ke? ah ha, pindaan. Oh, perlu jugalah. Ha, buat pindaan. Uh, Maknanya okay. tukar, tukar sebab nanti kita tengok kenapa tak sama Oh saya tukar cap baru kenapa tak masuk dalam uh, File kuasa So dia ada pindahan oh, lah ha, Kalau, tu cap kalau kita tambah contohnya Okay uh, Kalau kita tambah sebelum ni macam kotak nilam Kita tak ada cap tiba-tiba kita nak buat cap Yang tu pun masuk juga Macam mana cikgu uh, Sebelum ni contohnya Untuk kotak nilam kita tak ada cap uh, Sekarang ni kita nak buat cap tu Kita masuk dalam file kuasa lah sebab dia bukan pindaan, uh, kita baru buat Tambahan Haa uh, tambahan Haa uh, nak buat cap untuk kotak nilam Haa uh, untuk kotak nilam Buku untuk kotak nilam Oh tak ada, cap tu tak berubah kan? Haa uh, berubahlah, maksudnya sebelum ni tak ada, kita baru nak buat cap tu Dan jadi bentuk cap tu adakah tak sama dengan cap yang sedia ada? Haa uh, tak samalah bentuk lain okey buat pindaan dekat sini maksudnya contoh cap hak milik yang lama tu masih pakai tak uh, sebelum ni memang tak ada oh memang tak ada cap hak milik uh, hak, hak, cap hak milik tu ada tapi khas untuk macam kita nak tak nak tertukarlah buku untuk kotak nilam dengan buku untuk di pusat sumber baik jadi itu boleh buat pindaan untuk uh, pindaan Eh, itu kemudian penambahan Uh, dekat borang hijau tu kan dia ada itu borang pindaan atau penambahan betul tak Jadi isi, isi borang tu penambahan uh, tengok bab ini jadi, uh, jadi uh, maksudnya cap milik ni dia akan letak penambahan ini untuk buku cap ni untuk buku cap ni untuk buku di kotak di Kota Nilam <coughs> Faham okay, tak? Okey okey faham puan okey okey faham puan okey jadi dia kena buat penambahan juga supaya nanti kenapa? Ah, ha, jadi letak dua cap. Mana cap pertama ni untuk buku dalam pusakaan. Cap yang ini kita boleh tahulah ini buku ni sebenarnya dekat dekat box nilam. Ha, boleh. Tapi letak letak dekat borang hijau tu bukan pindaan, tambahan. Okey? Okey, menjawab okay. ya. Okey. Okey. Ada soalan lagi? tak ada kita ke bab 10. Bab 10 aktiviti. Ha. Aktiviti ni yang banyak sangat format cikgu kena share dalam tu. contoh-contoh format untuk mesyuarat. Macam mana contoh surat panggilan mesyuarat, macam mana Aa, ataupun memo panggilan mesyuarat ataupun eh bukan atau. contoh-contoh minit mesyuarat. Okay, atau taklimat macam mana minit curai kena letak format kat situ. Kursus atau bengkel yang kita buat. Contoh-contoh kertas kerja, contoh-contoh pelaporan uh, bengkel atau kursus, pertandingan, pertandingan apa biasa buat, senarai-senarai contohnya, perkembangan staff untuk kompetensi, untuk penat sumber biasa buat apa. Ha, apa yang biasa buat untuk perkembangan staff? Ha, kita buat untuk literasi maklumat contohnya. Apa kita buat? Okay, orientasi PSS. Ah, kena tahu ya orientasi PSS ni letak panduan kat situ. biasa orientasi PSS untuk tahun berapa? Contohnya prasekolah dan dajah satu untuk uh, untuk uh, sekolah rendah uh, tingkatan satu dan tingkatan empat contohnya untuk sekolah menengah Sebab tempat ada yang baru masuk uh, contoh ya. Jadi ada tak modul uh, orientasi PSS tu bawa pusat sumber mengendali pusat sumber ke ada aktiviti ke atau apa-apa saja yang untuk Uh, orientasi PSS. Uh, kena masuk panduan dekat situ. Lawatan-lawatan, format-format untuk lawatan uh, yang perlu sebagai panduan. Gotong royong, sama juga gotong royong ni samalah. Surat, contoh surat dan sebagainya. Pameran, minggu PSS, promosi PSS, promosi PSS. Layers ke... Layers ke, banting ke, banner ke tu. Contoh-contoh uh, apa? Uh, Promosi ni kena ada Kalau sekarang ni Kita banyak buat Secara Online Secara online Macam mana Kita share dalam Dalam whatsapp Dengan telegram Macam mana cara Kita buat yang online tu Itu ha, contoh tu pun kena ada Program-program panitia Kan dalam uh, Takwim kita Program panitia Ada setiap Setiap bulan ha, Bulan ni panitia BM Ataupun kita gabung Bulan ni panitia bahasa Bahasa uh, Bahasa Inggeris Bahasa Melayu Bahasa Arab Bahasa Tamil Cina contoh Jadi Uh, biasanya apa pengisian program-program yang kita kita uh, biasanya kita buat setahun ni jangkaan eh uh, konten eh uh, bu apa peminggu panitia ke apa semua yang ada pun tak semua selit dalam tu. Apa dia? Ah uh, masuk. Okey. Aktiviti galak guna PSs. Apa yang kita buat untuk galak guna PSs? Nak promote ke selain promote. Galak guna Uh, sediakan jadual, contoh jadual untuk mereka masuk setiap minggu, minggu ni BI minggu ni BM, lepas tu apa program apa lagi untuk galak guna, kita buat sudut-sudut uh, sudut-sudut uh, untuk uh, interaktif untuk permainan, sudut-sudut perbincangan sebab kita sekarang ni ada uh, PSS abad ke-21, mesti ada sudut-sudut yang begitu, uh, jadi apa aktiviti galak guna tu, letaklah ok, dapat? dapat puan hmm. Dapat. Bagus. Okay. <coughs> Sebenarnya uh, file kuasa ni, saya prefer untuk uh, lebih nampak bila cikgu-cikgu uh, ada file kuasa depan cikgu. Jadi cikgu confirm tak mengantuk. Tapi kalau file kuasa tu tak ada depan cikgu, cikgu tengok slide, cikgu tengok muka saya yang bulat ni, maka cikgu pun akan susuk terangguk-angguk. Susuklah hmm. terangguk-angguk melihatnya. Kan? Jadi kita ingat Walaupun puasa ini perlu ada perkara-perkara ini Supaya Supaya kita Berdasarkan yang telah kita buat Yang mulai tak boleh nak Pertikaikan Yang kita dah buat dalam Pertujuan mesyuarat Okey, terima kasih Jadi Stok dan inventory PSS Kena tahu Pengurusan penyelenggaraan harta modal Semak harta modal Tahu tak harta modal tu apa? Tak tahu Tak tahu Harta modal nanti, ada harta, uh, nanti saya tunjuk dekat belakang Okey Harta modal ni uh, Aset-aset Okey Aset-aset uh, Dia ada aset nilai rendah Ada aset uh, nilai tinggi Okay, dapatkan salinan QPAR dari pejabat sekolah Perkara-perkara ni biasanya Aset-aset ni surat beranak ni ada di pejabat Kita dapat salinan letak dalam file kita Kerana apa, jika apa-apa berlaku nanti Untuk tindakan segera dah ada dalam salinan kita, kita dah, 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 dah boleh semak Sementara nak dapatkan yang Salinan original daripada Daripada office. Jangan pula pergi minta ke office tu, bagi saya original, bagi saya original, tiba-tiba serang ni anak-anak habis pusat sumber Ah, ha, habis sekali dengan surat beranak semua aset kita dah jenuh. Okey. Yang kedua, daftar inventori. Ha, dia ada beza inventori dan harta modal. Ah, ha, daftar rekod perolehan bahan bukan buku, bahan buku akbar dan majalah yang ada stok dan inventory ni ha, ah, cikgu kena ingat semua yang dalam tu adalah panduan panduan merekod perolehan bahan bukan buku, bahan buku, akbar, majalah, apa yang perlu ada. Okay. Semakkan stok. Yang ni selalu uh, GPM tak buat. Uh. siapa yang dah yang memang buat semakkan stok? Kalau ikut peraturannya, semakkan stok ini adalah setiap tahun. Setiap hujung tahun. Kalau sekolah tutup bulan 12, kita akan tutup pusat sumber awal daripada tarikh itu. Pusat sumber tu, uh, sekolah tutup bulan 12, kita akan tutup bulan 11. Kenapa? Sebulan itu adalah semakkan stok. Okey. Tapi kebanyakan sekolah tak buat sebab kastok ni. Sebab apa? Uh, tak sempat. Nak cuti. Uh, tak cukup orang dan sebagainya. Lepas ni semua JPM kena buat. Kalau cikgu tak buat, itu yang 10 tahun, 20 tahun, ada yang bertahun-tahun uh, masih lagi ada bukunya. Bukan ada. Tak ada. Dah arwah. Bangkai pun tak ada Kubur pun tak ada uh, Saya tanya buku ni kat mana? Dia pun terkebil-kebil sebab buku tu uh, Tahun 80-an Mana nak cari? Tak ada dah tu Dah innalillah Itu yang kita kena buat Hapus kira Tak jumpa dah Jadi buat saya makan stok Buku ni memang tak ada dah kat rak Tak ada pinjam pun tak ada So kita senaraikan Mana yang tak ada langsung uh, Dia dah hilang Hilang dari radar. Ha, tulis. Mana yang kita buat pemeliharaan tadi tak berjaya, itu kita buat pelupusan. Jadi semakkan stok ini akan memastikan stok kita akan sentiasa update. Itu yang boleh tahu. Resio buku berapa? Selalunya dulu uh, BTPN, PKG ataupun sekarang SSTP akan minta awal tahun. Uh, tolong isi Uh, maklumat awal tahun bagi ratio buku Sebab kita target Ujung tahun semua cikgu dah buat semak stok Okay Satu untuk memudahkan mereka me uh, Menyalurkan uh, Bahan bacaan tambahan uh, Sekolah yang kritikal akan dapat bahan Bacaan tambahan uh, Kalau kita Oh buku banyak tu uh, Kira Ada 200 lebih buku 200 ribu lebih uh, Kalau ikutkan Satu nisbah 50 Tapi pergi dekat rak dia tengok Loh, kok gini serat satu lima Jarang-jarang kat rak dia. Kan? Lepas tu tengok dekat pinjaman pun kadang-kadang. Macam mana? Ha, tapi tulis buku dia, oh satu ni sebab lima puluh. Jumlah buku, monograf buku, dua ratus ribu. Wow. Tapi tak ada. Jadi cikgu kena buat. Ini juga akan membantu cikgu untuk buat perolehan baru. Ah ha, nanti baru oh, PGB nampak. Oh, banyaknya buku tak ada. Ha? Murid seribu lebih, bukunya akhirnya jadi satu di sebah enam. Ha, tak cukup. Jadi, barulah ada lesen besar nak guna duit PSS habis-habisan untuk ke arah ini. Tak adalah duit kita disalahgunakan. Ha. Faham? Maklum? Okey? Ha. Baik. <tuh> Yang kelima. Ha, bila saya makan stok tadi, saya ter dah terus masuk perumpusan dan hapus kira. Sebab dia sangat berkait. Dia sangat berkait. Dah saya stok, perumpusan dan hapus kira. Yang keenam, daftar pergerakan harta modal. Uh, sebenarnya cikgu, apa yang saya sebut dalam fail kuasa ini, ini bau cerita fail kuasa. Dekat luar sebenarnya, saya makan stok satu cerita lain pelesen penyelenggaraan harta modal satu cerita lain pelupusan dan hapus kira satu cerita lain ha panjang ceritanya ha betul jadi kena tengok yang ni yang mesti ada ini sebagai panduan pelupusan dan hapus kira ni kena ada contoh-contoh borang untuk pelupusan kalau tak ada boleh masuk website arkib ah ha, tengok borang-borang pelupusan boleh download tengok okey hapus kira tengok yang kita tak ada tu senaraikan untuk mohon juga uh, ini pelupusan hapus kira tu untuk kita clearkan mana tak ada kita, daripada kita senarai. Assalamualaikum puan. Wassalam. Nak tanya kalau yang buku nak hapus kira tu boleh kita tompang buku SPBDT tak? Tompang dengan dia nak hapus kira tu kita hantar sama borang dia. Uh, dia borang lain, kita borang lain. Oh, tak boleh ya. Oh, oh, tak boleh selupus sama lah. Uh, dia kena borang orang lain sebab SBBT buku yang tak guna duit duit uh, duit PCG kita. Dia duit kerajaan, betul tak? Betul okay. duit kerajaan tapi KPM punya. Tapi duit yang ni duit PCG sekolah. Duit kerajaan juga tapi dia berbeza. Boleh hantar serentak tapi tulis itu borangnya lain-lain. Ini permohonan perlukan uh, Tapi orang ni berbeza Hantar selentak tak apa uh, Maknanya kita boleh tompang hantar buku dengan dia lah Bukan buku Permohonan uh, Yelah permohonan tu kita hantar berasingan hmm. Yang buku-buku tu Kita apa sendiri uh, Selalunya Setakat ni uh, lah Sekolah-sekolah yang buat jarang arkib minta uh, buku tu. Sebab tu saya kata kita kena asing sebab biasa buku pusat sumber dia tak minta sebab dia tahu hancur. Macam buku uh, SPBT ni kadang-kadang tu buku-buku kerja buku latihan dia kan. Dia masih elok lagi jadi dia kena tengok tunjuk buku. Macam kita kadang-kadang ni biasanya buku pelupusan kita dah tinggal kulit betul macam tu. Sebab dia, kita just ambil gambar biasanya hantar. Oh, okay. Pengawai okay. ni nanti bila kena hantar, cikgu pernah buat pelupusan tak? Tak pernah. Oh, tu so, okay. nak tanya. Ha, okay, biasanya sebenarnya buat perumpusan ni sangat panjang ceritanya. Saya cerita sikit. Perumpusan ni bila kita nak mohon nanti, kita hantar dekat arkib, arkib akan tengok balik. Kalau buku tu sikit saja, dia akan kita minta kita ambil gambar Dia snap gambar. Hantar dekat dia balik. Kalau dia rasa puas hati, dia akan setuju. Tapi kalau banyak sangat, sampai beribu-ribu buku, okay, sama ada dia turun on site atau dia suruh kita bawa sana kita tengok. Ha, tu je. Oh, Haa okey tak pernah puan, buat tu Puan ah, uh, Puan ada puan, cara uh, lain tak Puan uh, selain daripada tu Saya sampai ni biasanya Perlupusan ni datang lah kata saya ini Memang kalau buku pusat sumber jaranglah lah dia suruh Kita hantar dekat dia, memang dia suruh snap gambar hantar pada dia Haa ah, okeylah ah. sebab memang banyak hmm. Mohon dulu perlupusan Dia bergantung pada pegawai yang menguruskannya Okey puan, terima kasih ya. puan celah. Okey okay. untuk slot pelupusan, uh, kita ada slot juga untuk uh, pelupusan tu kita jemput dari arkib negara untuk bagi ah, bengkel untuk pelupusan. Bagus. Saya suka sebab saya sebelum ni pun apa apaan saya berurusan dengan arkib. Sebab arkib yang Salah lebih satu lah. Ha, ah, sebab arkib dia lebih detail perkara ni. Uh, saya boleh uh, boleh maklumkan saja sebab sebelum ni ada cikgu cakap Uh, kita kena buat perpusan mohon dekat Penang, Saya pun pelik. Kenapa sampai ke Penang permohonan? Ha. Uh, dia kata sebab puan ada ni dalam buku. Tidak. Kita, saya dah telefon akib waktu itu, memang kita akan ikut mana akib yang terdekat. Jadi selangor, uh, selangor wilayah akib terdekat adalah Kuala Lumpur. Akib negara. Kalau kata pahang apa semua, uh, mana dia dekat? Kat Penang contohnya. Contoh, di sana. Jadi dia ada bahagian-bahagian dia. Jadi kita memang terbaik yang terdekat lakib negara. Baguslah uh, kalau buat perpustakaan dengan dia. Tanya detail. Sebab perpustakaan ni uh, bab yang paling selalu GPM uh, tak buat. Paling tak buat. Jadi dapatkan maklumat dia dengan lebih detail. Sebelum ni saya buat di BTPN adalah perhubungan file-file. Uh, agak agak rigid jugalah. Kalau file-file pun sama juga. Nak perpustakaan file. 2-3 kali hantar pun tak lulus lagi. Sebab ni kurang lah, ni tak adalah, ni apa semua. Jadi perpuluhan buku biasanya lebih mudah untuk buku pusat sumber. Ah uh, saya dah tengok berapa sekolah yang dah buat, dia nampak lebih mudah. Okey. Ah uh, jadi yang ni nanti boleh bincang masa buat perpuluhan bulan 4 ni maklumkan. Okey, bagus alhamdulillah. Kemudian daftar pergerakan harta modal. Ah uh, okey. Tengok. Kumpulan uh, aset AD, dua kumpulan harta modal. Ah uh, ni sebut dia Harta modal adalah aset alih yang aset alih yang perolehan asalnya rm ringgit ke atas. Dan setiap satu memerlukan penyelenggaraan secara berjadual atau berkala. Apa dia inventory? Aset alih yang harga asalnya kurang rm ringgit dan tak perlukan penyelenggaraan. Okey, tengok situ. Data harta modal ini jenis kupa-kupa dia. Data inventory ini di kupa-kupa dia. Ini rekod perolehan yang kita selalu guna. Ini kalau manual, tak ada otomasi. ini dia. Buku uh, sumber sekolah, rekod perolehan, bahan bukan buku. Satu lagi rekod perolehan, buku. Uh, ada sekolah yang memang tempah, ikut uh, lambang sekolah sendiri pun tak ada masalah. Ini contoh. Okay. Ada apa-apa lagi untuk bab uh, yang ni? Tak ada ya? Tak ada puan. Okay. Kita teruskan. Bab 12. Sirkulasi edaran bahan PSS. Bahan PSS masuk sirkulasi, counter kaunter sirkulasi, peminjaman pemulangan. Sistem sirkulasi, kaedah yang digunakan untuk pinjaman dan penggunaan bahan. Kalau kata sistem, itu maksudnya dia guna? Guna apa? Automasi. Nah, kalau tak guna sistem, dia guna uh, Pengurusan sirkulasi yang biasa Kaedah guna tengok sini Kalau kita guna sistem uh, Kalau guna sistem pun perlu ada Pekalan data Untuk guru, murid, staff dan sebagainya uh, Kalau manual pun Perlu ada data Bila dia buat manual tu Kita kena masukkan sendiri Nak ping, berapa uh, uh, Guru, data guru, murid uh, Ahli baru Dan sebagainya Yang kedua keahlian dalam sirkulasi itu, siapa yang layak meminjam? Kriteria dan syarat pinjaman atau penggunaan. Jadi, kalau kata perlu ada nombor ahli dia, tarikh pinjam, tarikh pulang, bilang buku ni, keahlian ini. Bila tarikh tempat, kalau dia guna ruang atau bilik. Atau bahan-bahan yang boleh, contohnya globe, kan boleh pinjam. Jadi, bila dia tempah, sebab globe ni tak banyak ke sekolah, -sekolah biasanya. Tak adalah sampai sepuluh. Semua kelas boleh pinjam serentak. Jadi perlu tempah. Ha, ini kelas ni pinjam. Atau ada, atau di kelas dipinjam pinjam. Atau ruang. Bilik APD, bilik tayangan, studio dan sebagainya. Ha, itu. Jadi ke kena tengok kriteria. Yang ketiga, pinjaman berkelompok. Kaedah, syarat dan peraturan. Ini kena ada dalam file kuasa. Panduan dia. Okay? Pinjaman oleh guru untuk satu-satu kelas secara pukal. Pinjaman berkelompok. Saya sebut tadi, bug loan ya. Guna borang yang memuatkan jadual judul buku Nama peminjam, tarikh pinjaman, tarikh pulang dan tanda tangan. Maknanya dalam satu box tu kita dah letak satu buku pinjaman. Maknanya walaupun letak dalam kelas, budak ambil je buku tu untuk baca, tulis. Maknanya dia pinjam bahan itu. Selalunya kita tak buat uh, macam tu. Kenapa? Puan saya letak dia dekat kelas. Lepas tu nanti saya ambil. Lepas tu jahannam buku hilang apa semua. Siapa nak bertanggungjawab? Sedangkan kat situ jodol ada 40 jodol kita tampal dekat box tu. Tapi bila pulang, tak cukup. Dah macam mana? Jadi kita kena tahu siapa pinjam. Dan ini adalah kaedah terbaik untuk mendapatkan enrollment pinjaman murid atau guru cecah 100%. Ha, saya bagi tip lah. Ha, kalau mana-mana sekolah nak bertanding tu. Okay? Selesai. Tak ada soalan? Soalan? Ini paling senang, ya? Baik, 13 perkhidmatan PSS. Perkhidmatan PSS ni, jenis perkhidmatan dan waktu perkhidmatan saja. Jenis perkhidmatan, ah ini ini contoh. Tapi kalau ada aa, jenis perkhidmatan lain yang cikgu aa, pusat semua sediakan, terpulang. Contohnya, dekat dalam PSS tu jenis perkhidmatan dia ada perkhidmatan TV PSS. Uh, sesiapa pun boleh Uh, boleh uh, boleh tempah untuk uh, wartawan interview dia. Uh, contoh kan? So tambahlah. Dekat situ terpulang ikut sekolah. Saya banyak kali sebut ikut kesesuaian sekolah. Ikut keperluan sekolah. Jadi waktu perkhidmatan adakah ikut kelas, waktu rehat ke atau selepas sesi persekolahan atau ada hari Sabtu atau ada hari cuti sekolah yang dibuka. Contohnya awal persekolahan minggu pertama buka contohnya lepas tu, minggu lepas tu dah, dah, tutup. Cikgu dah cuti, dah balik kampung. Nak huye-huye. Ha, kan? Ha, jadi, yang ni terpulang pada cikgu untuk perkhidmatan PSS. Nak tambah perkhidmatan boleh. Waktu pinjaman pun, waktu perkhidmatan pun mengikut kesesuaian sekolah. Sebab ada sekolah, uh, kedudukannya jauh hujung dunia. Contoh, sunyi sepi. Satu sesi. Pukul tiga tu dah, wah meremang lu tengkuk. Oh, dah tak ada orang tak berani saya memang tak adalah Sabtu Ahad memang tak adalah a uh, hari petang uh, budak balik saya pun a uh, jalanlah goodbye tak berani itu tu pulang ada justifikasi Okay uh, sebab mungkin faktor-faktor uh, uh, persekitaran dia cuma cikgu kena uh, kalau kalau cikgu tutup awal jadi cikgu kena ada uh, give and take lah bukalah awal jadi murid dapat masuk awal Ha, dulu masa saya jadi GPM Mula-mula Jadi GPM Syahdu Syah, syahdu, sedan, syahdu sedan saya ha, Macam mana sedan apa benda cakap, Apa benda tak ni ha, Sendu sedan saya Jadi GPM ha, Jadi saya masuk uh, disebabkan uh, Disebabkan Saya baru Saya datang pusat sumber sebab saya tengok budak tak pinjam Waktu rehat 20 minit tak sempat pinjam Saya buka per Perpustakaan saya pada jam 6:30 pagi. Ah ha, jadi 6:30 pagi tu saya masuk buka library yang datang awal semua masuk pinjam. Baca dan sebagainya. Jadi ikutlah cikgu dah buat macam mana. Sebenarnya ni dalam program pun juga boleh masuk. Dalam program apa program cikgu? Contohnya bacaan pagi pukul 6:30 masuk. Program pukul 10 tadi ya. Eh? Ha, ah dah tambah contohnya program. Jadi tambahlah program itu apa programnya apa apa yang dilaksanakan program baca pagi tu pukul berapa dan sebagainya. Jadi yang ni waktu perkhidmatan nanti boleh buka. Jadi saya dulu 6.30 pagi dah buka. Ha ni saya share untuk uh, Kuala Langat itu dah dengarlah. Ada ha, masihlah dah kan untuk dua daerah lagi tak dengar. Uh, sehingga pada satu ketika sekolah saya dikunjungi oleh uh, nazir-nazir. Ha saya sebut nazir-nazir kerana kita ada uh, kunjungan sekumpulan nazir untuk pemeriksaan penuh. Cikgu bila Nazir datang pemeriksaan penuh dia takkan datang 2 3 orang. Dia biasa datang uh, 7 ke 8 orang. Uh, paling beruntung dia datang 10 orang. Uh, bila pemeriksaan penuh maknanya semua aspek dinilai. Uh, termasuklah pusat sumber. Jadi saya pun dapatlah seorang Nazir juga uh, tolong jaga pusat sumber sepanjang 3 hari dia datang. Dan ada uh, Nazir yang jaga uh, uh, pagar sekolah. Awal pagi dia dah datang. Dia tunggu budak datang awal pukul berapa. Dia tunggu balik, balik last kali pukul berapa. Dia nak tengok keselamatan budak. Ada tak orang tengok? Balik ni tadi ada tak cikgu tunggu? Ha, macam tu. Jadi bila saya buka enam setengah, maka uh, Nazir yang datang ni tadi, dia masuk dekat bilik. Pusat semua tu dia tengok, okey, cikgu memang setiap hari ke? Betul, saya setiap hari buka enam setengah. Jadi keputusannya bila dia buat rumusan, sekolah ini uh, kekuatannya ialah pagi tu dikira selamat walaupun budak datang 9:30 kerana pusat sumber dah buka. Jadi tak ada murid berkeliaran dekat luar. Uh, jaga uh, guard tu akan arahkan murid datang awal dia terus masuk pusat sumber, masuk pusat sumber. Dan waktu itu juga kadar bacaan saya meningkat. Sebab apa? Budak tak ada duduk, duduk kat luar panas. Masuk dalam pusat sumber aircon. Ha dan itulah yang apa Menyebabkan saya bertambah seronok nak buat. Ha, jadi terpulang kepada cikgu. Ikutlah cikgu nak macam mana. Waktu dan perkhidmatan. Baik. Ni perkhidmatan pusat sumber. Jenis-jenis perkhidmatan. Pinjaman, bu buku, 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 uh, buku rujukan, berkelompok, bahan bukan buku, peralatan. Reprografi. Ha, reprografi. Ini kena tengok dalam fail kuasa cikgu. Sebab ada yang kita tak buat. Yang ditawarkan ialah perkhidmatan percetakan, muat turun gambar digital, baik pulih buku, foto state bahan. Tengok balik file kuasa ya, memang ni kebanyakannya ada. Ada tak buat? Kalau tak buat, buang. Tak ada. Ada tak cikgu letak mesin fotostik kat bilik dekat pasal sumber? Ada perkhidmatan fotostik? Uh, ha, tak ada. Muat turun gambar digital? Ada tak? Ha, tak ada. Tak ada. Okey. Baik pulih ada. Okey. Kalau baik pulih tu ada, ha, boleh masuk. Kalau tak ada, apa, uh, uh, yang lain tu tak ada, buang. Ya, yang ada sahaja. Jadi ini contoh-contoh perkhidmatan. Rakam salin. <coughs> ada lagi tak? Perkhidmatan rakam salin dan rakam salin dah tak ada. Dan dulu hanya pemusakan-pemusakan tertentu saja yang ada uh, rakam salin ni. Saya tak pastilah. Adakah GPM yang buat rakam salin ni? Ada. Ada. Tak ada. ah ha, tak ada. Ha, mana tahu kau rajin ke atau dia ada mesin dia untuk rakam salin tu? Kan? Ha, okey. Jadi ini contoh-contoh contoh-contoh perkhidmatan. Baik, 14 otomasi. 14. Ah ha, kalau guna otomasi ini perlu ada sistem yang digunakan kena tulis latar belakang sistem maknanya nama syarikat uh, kemudian harga kemudahan yang ditawarkan jaminan jaminan ini termasuk jika apa-apa berlaku data saya hilang boleh tak atau masa saya punya uh, hard disk tu dah korang boleh tak saya dapatkan balik data saya saya punya pinjaman, data pinjaman, buku-buku, program buku dalam tu Maknanya kita dah buat uh, apa? pendaftaran buku dalam tu Boleh tak dapat balik semula Ada syarikat tak mampu menyediakannya Harga mahal tapi tak dapat uh, Ada syarikat ada yang simpan di cloud Itu lebih baik Jadi kalau kita punya PC uh, korak pun Kita boleh dapat sebab dia simpan dekat cloud uh, Itu lebih selamat. Jadi yang ni kena nyatakan dekat situ. Sistem keselamatan, integriti data yang disimpan. Ini yang saya sebut tadi ni, jaminan tadi ni. Data yang kita simpan ni, satu, kalau kalau kita beli yang simpan kat cloud pula. Data budak kita ni selamat ke tak? Sebab kita bagi dekat third party contohnya. Selamat ke tak? Macam mana perjanjian kita dengan dia tentang data kita? Sistem sokongan, kalau berlaku masalah sistem. ah ha, ini saya sebut tadi, jaminan tadi. Kalau kata rosak, boleh dapat balik tak? Kalau dia kata, oh dapat balik kena bayar balik semula. Ah tu rugilah kita. Okey. Menu utama dan prosedur memasukkan data. Manual pengguna mesti ada supaya kalau saya kalau saya pindah yang dia ambil ah, Oh ini manual dia. Oh nak masukkan ni apa macam mana macam mana macam mana ada manual. Janganlah saya datang, saya tengok je sistem tu. Saya saya ah, contohnya ah, saya pindah GPM tu datang, tengok. Dia tengoklah PC tu. Ha, klik sana, klik sini, klik sana, klik sini. Last kali mata dia terklik, klik, terklik, klik, klik, klik Tak tahu nak pergi mana. Sebab tak ada panduan. Kan klik sini, sini berubah, klik sini, sini berubah. Klik sini, itu yang berjalan. Lama-lama ha, dia yang berjalan sekarang. Ha, pening dia tengok. Jadi sediakan manual supaya dia nampak. Yang ketiga, pengimbas dan label kod berpalang. Barcode ha, Uh, kena ada menu, uh, manual dia. Ada label kod berpalang. Macam, nak letak macam mana? Nak print macam mana? Kita nak cetak uh, apabila bila kita nak uh, letak tu uh, nak masukkan macam mana? Ha. Rangkaian networking dan carian maklumat. Talian yang digunakan. Kita guna talian apa? Dan kita beri sistem ni tadi ke boleh upaya ni untuk mengakses? Kau really boleh canggih-canggih. Kan? Bolehlah canggih-canggih sekali pasang dekat PC yang 1995 punya window. Ha. Barulah tengok Allah. Hai. Tak kompatibel rupanya. Ha. Jadi kena tengok. Sesuai tak? Nak beli canggih tu boleh. Tengok kita punya peralatan tu canggih tak? Ha. Tengok kesesuaian. Dan laporan. Format pelaporan bulanan, sukuan, tahun dan akhir tahun. Yang sistem itu bekalkan. Okey. Saya rasa yang ni jelas. Kata sebab ramai tadi kata dah pakai otomasi kan. Saya rasa ini tak ada masalah lah. Ada masalah ke? Tak ada. Dan ini juga saya dah sebut tadi. Boleh beli guna PCG tetapi perlu ada kebenaran daripada JPICT. Buat, buat kertas kerja, perlu justifikasi, nak guna duit apa. Lepas tu ada tak peralatan yang menyokongnya. Lepas tu uh, kena ada tiga quotation, tiga syarikat. Uh, okay. Boleh beli, beli, tapi itulah prosesnya. Okey. Selesai otomasi? Selesai. Kita masuk bab terakhir. Yeay. Dah nak balik dah ya? Dah nak balik. Yalah, dah nak balik Yalah, Balik ke rumah. Okey. Bab 15, program bacaan. Nilam. Ha, Okey. Nilam ni, kena ada panduan tu konsep dia. Konsep program nilam apa latar belakang nilam apa pendekatan sekolah kuat sekolah okey apa uh, pendekatan nilam kat sekolah ada beberapa perkara uh, yang nak buat contohnya saya buat ada skuad nilam ada uh, apa ada uh, pencarian tokoh nilam contoh pencarian tokoh nilam tu dia dah mula daripada darjah 3 contohnya uh, uh, apa mm, apa lagi program uh, pendekatan untuk tarik murid ke arah nilam ni okey dan kemudian rasional dan asas pertimbangan kenapa kita buat model program kalau ada model yang kita buat contohnya saya buat um, ikon nilam kalau kata sekolah tu pernah ada murid yang pernah uh, menang sampai peringkat kebangsaan jadi dikadikan dia ikon nilam kat sekolah tu jadi orang lain tengok itu model program uh, jadi itu yang kita buat tadi uh, ikon nilam tu tadi dia punya program tu tadi apa benda pencarian uh, ikon nilam jadi model itu berdasarkan apa Uh, apa justifikasi kita Dan sistem ganjaran Kita buat macam mana Yang sekarang kita kering bintang Betul Jadi kita sistem ganjaran kita guna bintang tu Kena tengok berapa uh, 144 uh, Baru dapat satu bintang Betul uh, Yang ni kena ada Kita kena panduan tu Kalau untuk PJSK PS, eh, macam mana uh, Kena tahu Jadi benda tu ada dalam tu Untuk untuk uh, Panduan Jangan ada lagi dalam Dalam uh, File kuasa Ah, Ada lagi rakan pembaca Ada lagi uh, Apa? Tahap uh, Gangsa, nilam, emas, perak uh, Disebut apa? Tahap jauh hari uh, Itu barulah jauh hari Hanya jauh hari mengenal mengena manikam kan? Itu uh, bukan manikam Menikam nikam uh, Dah lama dah kita ubah Tengok balik tak ada dah nilam tu Nilam ni sekarang adalah eh, Latest kita nak kira ikut bintang Okay Jadi strategi pelaksanaan program nilam kita Buat perkenalan Apa kita buat uh, Ni tadi yang kita Kita buat pendekatannya apa Jadi pelaksanaannya bagaimana uh, Bagaimana kaedahnya Bahan yang kita guna Dan pengumpulan datanya Contoh-contoh rekod bacaan Format-format ni -format bagaimana Kemudian aktiviti-aktiviti nilam Yang biasa kita laksanakan Okay Contoh-contoh aktiviti Bagaimana pelaksanaan aktiviti yang ni saya lagi satu yang saya tahu GPM sangat excellent. Ini kau sebut nilam je wah. Ha. Ah yeah, dia hujung jari je. Alah nilam ah ha, begitu. Jadi buatlah program supaya nilam ini boleh merentasi kurikulum, merentasi PDPC. Ha, barulah ada peningkatan. Kalau kita nak, nak bertanding pun dah boleh relate dah. Relate dah dengan apa yang ada dengan kurikulum, ada dengan HEM dan co-kurikulum. Selesai bab 15. Ada soalan? Assalamualaikum Puan. Ya. Yeah. Uh, mm. Saya nak tanya berkaitan dengan nilam, bagi pelajar yang terlibat dengan PPKI, pernikahan khas, adakah yeah. ganjaran bintang dia orang sama? Okey. Yang ni uh, kena tanya uh, yang latest lah. PPKI uh, terlibat ke dengan nilam pegawai USTP? PPKI terlibat tak dengan NILAM? Nak kena ni Cara ni kita tak ada Libatkan dulu, uh, nanti dia ada Taklimat khas dengan prasekolah sekarang Ah, sebenarnya Pendidikan khas uh, Belum ada lagi uh, Saya saja tanya sebenarnya, pendidikan khas belum ada lagi Sebenarnya pendidikan khas, dia ada Satu program khas untuk NILAM dia, NILAM untuk pendidikan khas Saya lupa nama dia itu, apa dia? Uh, lupa saya nama dia tapi PPKI ada program khas untuk nilam dia So dia tak ada ganjaran ikut bintang ni Okay Menjawab tak cikgu? Okay uh, Sebab ada cikgu tanya PAJSK dia orang tu macam mana Sebab uh, Kalau nak ikut memang dia orang tak dapat langsung lah Untuk ganjaran bintang tu Oh PPKI pun ada PAJSK untuk nilam ya hmm. Ya yeah, puan Ha baik. Sebab dia ada program khas untuk PPKI ni. Jadi saya rasa USTP boleh panjangkan kepada SSTP kot. Ya, yeah, USTP panjangkan. Saya nak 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 bercakap saya tak ada dekat SSTP lagi. Ha jadi boleh USTP bawa isu-isu ini kepada kepada SSTP. Yalah, sebab nanti uh, dah diberitahu lah dia kata tunggu, dia bagi taklimat. So hmm. sebab uh, yang saya uh, sebelum ni memang PPKI dia ada program khas. Uh, saya tak pasti pula dia dalam PAJSK tu Untuk PPKI Okay ada soalan lain eh, Terima kasih cikgu Ada soalan lain uh, Puan saya nak tanya File ni file formal Tadi okay. ada dua borang kuning hijau Dan divider dia pun uh, Boleh tetapkan ikut warna sendiri juga ke dia punya separator. Ha, setiap ya, bab. Ha. setiap bab tu sebenarnya uh, yang mudah untuk kita tengok. Ada sekolah dia buat separator untuk bab tu, dia buat yang siap ada telinga tepi tu. Sebab ha. nak memudahkan dia mencari. Itu tak ada masalah. Tak ada masalah Ini, pun eh. Ah, ha, itu sebab itu nak memudahkan kita cari. Ha okey. Kalau okay, tak ya. nanti. Sebab bila setiap bab tu nak cari kadang juling juga mata. Bukan kat mana, kat mana nak cari kan. Okey. Ini senarai perkeliling sebagai rujukan. Yang ni pun dah ada dalam buku uh, PSS abad ke-21. Okey. Tak ada soalan dah? Ha? Ini yang saya nak, nak bagi. Jadi saya dah terang daripada awal tadi apa dia file kuasa, apa fungsi dia, cara nak dokumentasi, apa kandungan dia dan dalam kandungan tu apa dia. Jadi apa yang saya sebut adalah, ini dia perspektif yang saya, saya boleh gambarkan yang cikgu-cikgu nampak. Jadi apa yang saya terang file kuasa tu seolah-olah beginilah. Ada orang tengok pokok kayu ni, dia nampak papan. Ada orang tengok pokok, uh, apa, nampak uh, pokok ni, dia nampak, oh, bongkah-bongkah kayu. Ada orang nampak, Ah ha, perabot, ada budak ni nampak, eh memang batang kayu je. Ah ha, jadi itulah yang saya saya tahu. cikgu faham sekarang. Pemahaman cikgu tu Faik kuasa ni sekarang ni tengah macam ber, ber, apa? Apa? Bercabang. Jadi untuk lebih kepastian, kalau seandainya di masih tak faham, boleh rujuk balik semula pada pegawai USDP atau nak nak hubungi saya untuk WhatsApp saya pun tanya tak ada masalah. Okey? Kerana ah uh, kalau dah saya tak dah, tak buat puan tengok apa tak apa. Being late doesn't mean fail. Maybe it's mean getting ready for great launch. Nampak tak? Ha, tak semestinya saya berundur ke belakang itu saya kalah. Tidak. Tapi saya berundur ke belakang untuk melonjak lebih jauh. Ha, jadi ingat. Jangan rasa saya, oh, saya tak boleh buat lapuan ini. No. Uh, tengok orang oh, dah buat lapuan dah, dah tak apa. Orang tu dah buat tapi bergeraknya macam siput. You all bergerak ah, macam elastik. Ha di plastik dia orang terbang jauh. Ha jadi kenalah terima. Oleh itu terima kasih jumpa lagi kalau tak ada soalan. Saya bagi sedikit saja. Jika ingin berjaya dalam kehidupan, beranilah menjadi buta dan pekak. Buta dengan halangan di hadapan, pekak dengan kata-kata negatif dan cacian. Sebab kita jadi GPM ini cikgu, bergantunglah pada kita kita nak jadi orang ke kita nak jadi hantu nak jadi orang dengan jadual 6 hingga 8 waktu kita akan tengok apa yang perlu kita buat tapi nak jadi hantu halimunan duduk dan diam dalam library tu tak payah buat apa-apa dan kita kena ingat kita jadi GPM bila jadual kita begitu kita akan menjadi tumpuan orang tumpuan orang hmm, tenanglah tu jadi GPM 6 hingga 8 waktu duduk dalam library tu ah ha? duduk dia tak tahu kita buat apa sebab kita dalam library saya dulu jadi GPM datang 6.30 6.30 pagi. Budak baca buku pinjam buku saya dah mop ada apa? Dah mop lantai bermess and up ber vacuum vacuum carpet. Cikgu-cikgu datang tujuh suku wangi-wangi saya dah berpeluh ketiak dah. Ha. tapi orang kata, "Oh, dia duduk relax je." Sebab kebetulan dia datang masa saya sedang relax. Kan? Jadi saya faham semua GPM uh, akan rasa begitu bila dapat begin, dapat tugasan yang yang berat. Sebab tu saya kata tadi jawatan kuasa tadi cikgu ikutlah yang sepatutnya. Jangan cikgu letak semua setiap jawatan kuasa tu ada nama cikgu. Lama-lama nanti cikgu akan buat semua. Bukan saya akan ajar cikgu untuk tak buat kerja. Tidak. Kita membentuk satu jawatan kuasa yang baik membina pusat sumber sekolah. Pusat sumber sekolah tu apa? Tu the whole building. Keliling tu pusat sumber sekolah. Kalau perpustakaan ya kecil je kat tingkat dua tu. Ya. Tapi pusat semua besar. Kita tak akan mampu buat sendirian. Boleh tak cikgu? Boleh tak? Boleh. Boleh. Ha, boleh. Yuk gitu. Boleh. Ha, Isyak kan? Lah. Okey kita ya. Ah, ha, uh, okay, kita. Saya dah, dah keluar slide belum? Dah keluar ya? Belum. Masih share ke? Saya dah habis share dah kan? Tak ada dah kan? Masih, masih lagi. Masih, masih lagi. Masih. Ah, masih lagi ya. Tak sedar diri ya. Ye. Hmm? Yeah. Tak sedar diri ya. Tak nak keluar dari situ ya. Hamboi, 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 hamboi. Okay, yeah. Ah, okay, keluar dah. Ya. Ah, okay. Okay. Untuk itu uh, saya rasa uh, habis dah sesi saya uh, Seandainya ada kekurangan daripada saya, saya mohon maaf lah Cuma kalau GPM uh, masih memerlukan bantuan Boleh juga hubungi saya, jangan risau Apa-apa uh, maklumat boleh dapat juga daripada USTP, SSCP ataupun uh, Daripada saya, saya hanya uh, Membuat sedikit perkongsian dengan uh, semua cikgu-cikgu Supaya cikgu-cikgu lebih jelas tentang file kuasa ini dan saya harap uh, sepanjang perkongsian saya tadi jika ada yang uh, rasa tekecik hati ke, terkucil-terkucil ke, ha, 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 apa ha, terlinga kan. Puan Rosari menjaga-menjegah-menegahnya menjegah, uh, boleh tanyalah puan Carol tu kalau suara saya ni lemah lembut, guntuh dunia. Ya Allah ya Tuhanku tak ada. Ha, Puan Norasya ni suara ni memang Begini, ha, tapi niatnya tu Supaya di segah-segah tu Semua bangun petang-petang ni Jangan berfikir khusyuk sangat mengangguk-ngangguk kadang kalau Puan Rasyah Suara ni medayu-dayu, begitu ya. Jadi saya mohon maaf Kalau sepanjang per, uh, Perkongsian saya, ada cikgu-cikgu yang terasa hati dengan saya Tak ada niat saya untuk Mengguris hati sesiapa, lebih pada Perkongsian, seandainya memerlukan uh, uh, Perkongsian Daripada saya nanti, boleh dapatkan eh uh, maklumat daripada USTP uh, kalau kata tak panggil lah tak ada hal lah saya okey je okey dan sudah 8 bulan pun terima kasih kepada USTP uh, Hulu Langat Hulu Selangor dan Kuala Langat kerana sudi uh, memanggil saya untuk sesi porsian ni uh, saya hanya check go check go biasa saja okey itu sahaja sekian terima kasih Jangan lupa tujuh 7 dan 8 Puan uh, <laughs> Terima kasih Saya serahkan pada pengurusi Terima kasih Puan Okey, begitulah ya bersemangatnya Puan Nur Asyah ya dalam berkongsi ilmu dengan kita. Harap GPM juga bersemangat seperti beliau. Eh, selepas ini GPM bolehlah buka-buka fail uh, puasa, tengok mana yang kurang, kita tambah. Eh. Okay, banyak ilmu yang, yang dapat hari ini yang samar-samar pun semua telah dijelaskan oleh Puan Asiah. Terima kasih banyak-banyak. Eh? Walaupun dengar, dengar suara Puan Nur Asiah ni, eh? semua jadi segar. Ha. Yang senyap tu bukan apa pun, ni, eh? terlebih fokus tu, teruja. Yeah. Okay, baiklah, nampaknya setakat ini sahaja perkongsian kita pada petang ini. Terima kasih banyak-banyak kepada Puan Nur Asiah yang telah menyumbangkan banyak maklumat yang saya rasa ada yang saya yang tak pasti pun sekarang sudah jelas pada saya. Eh? perkongsian yang hebat disertakan dengan gurau senda. Itu yang menjadikan perkongsian kita ni lebih ceria. Eh, terima kasih Puan Asia. Suara je nampak garang tapi mesra. Eh? Teman tapi mesra. Ah, sebelum saya mengundurkan diri, ya, saya mewakili tiga USTP daerah, Hulu Selangor, Hulu Langat, Kuala Langat memohon maaf sekiranya ada salah silap, terlanjur kata, terlebih bicara, apa-apa yang kurang sehingga kita bertemu lagi di lain kesempatan ya. Eh. Ya DPM jangan lupa isi link kehadiran ya eh, dalam chat ada. Dan kalau akhir daripada saya wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak kira kenapa tak ada sesi bergambar. Ah, baru nak cakap. Oh. <laughs> terima kasih Terima kasih al kamera. Terima kamera semua. semua. Ha. Okay. <laughs> terima kasih pun. Nobody lupa. Oh. Semua buka kamera. Nampak ya nasi. penuh. You you sambil kan? You sambil kamera. Um. Yes, tak, tak semua ni. Ambil ini. Last last for you. Tu ambil yang tu, yang kerusi tu. Yes.